Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semualah semua yang hadir pada hari ini. Okey. Terima kasih kita pada hari yang kedua ni dalam bulan Ramadan dan juga kita masih lagi dalam PKP. Okey. Dan sambil-sambil kita menunggu rakan-rakan kita yang lain tu. Okey. Kita boleh sikit berkaitan dengan topik kita pada hari ni lah. Okay, sebenarnya dia masih lagi pukul 9.58. Kita awal 2 minit. Okay, kita awal 2 minit. Okay. Okay. Seperti sedia maklum lah, hari ni topik kita adalah berkaitan dengan Google Meet dan Google Jamboard. Okay, untuk beginner, okay, kita khususkan topik-topik kita ni kepada semua untuk beginner lah. Okay. Dan apa tu? Kalau kita tengok masih lagi Teacher Aida, okay, alhamdulillah beliau masih lagi menjadi penceramah pada kita hari ni. Okay. Kalau kita ni tajuk kita hari ni lah, okay, Google Meet dan Google Jamboard for beginner. Dia dah ke topik yang kelima dah sekarang ni. Okey, kalau berkaitan dengan suara tu setakat ni okey eh. Saya harap tak ada masalah dengan suara lah. Okey. Okey. Kita nak fokuskan kepada tiga objektif lah hari ni. Okey, tiga objektif. Okey, objektif yang pertama adalah mempelajari selok belok dan fungsi asas Google Hangout, Meet dan juga Google Jamboard. Okey. Google Hangout Meet ni apa dia? Dan Google Jamboard ni apa dia? Okey. Itu yang kita nak capaikan pada hari ni lah. Objektif kita pada hari ni. Lepas tu yang kedua, mengendalikan mesyuarat dan juga pembelajaran atas talian. Apa tu? Dengan menggunakan Meet dan juga Jamboard. Macam mana kita nak buat tu? Jadi, itu adalah objektif kita yang kedua. Okey. Dan yang ketiga, memang sesuai untuk pengguna beginner lah. Okey, memang dia sesuai untuk pengguna beginner. Okey, jadi kita hari ni kita nak cuba capai tiga objektif ni. Okey, dalam kursus santai kita eh. Okey, kita santai-santai je tu. Okey. Okey, tidak lupa jugalah kita masih lagi mendoakan supaya yang pertamanya kita dapat selesaikan masalah COVID-19 ni. Sebabnya sampai ke hari ni kita masih lagi belum jumpa sama ada vaksin ataupun dia punya ubat tu. Dan sama-sama kita doa lah, okay, supaya kita mesti menang lah, insyaAllah. Sama-sama kita doakan. Okay, dan seterusnya jutaan terima kasih lah kepada khususnya Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan dan Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan Negeri Kelantan dan juga Persatuan Sahabat Guru Malaysia SGM atas penganjuran kursus pada kali inilah. Okey. Okey, sedikit pengenalan okey berkaitan dengan Tuan Pengarah JPN Kelantan iaitu Encik Abu Hanifah ataupun Fauzi bin Zahari. Okey, dan yang kedua Ketua Penolong Pengarah Encik Muhammad Asri bin Muhammad Zawawi, Ketua Penolong Pengarah Sektor Sumber Teknologi Pendidikan JPN Kelantan. Okey. Okey, okey, tidak asing lagi lah. Okey, tidak asing lagi Teacher Aida ataupun Teacher Aida Liza Azmi. Beliau merupakan Certified Trainer Google for Education. Okey. InsyaAllah kalau berkaitan dengan Google tu memang beliau layak lah untuk apa tu memberi sharing kerana beliau adalah trainer yang certified lah, okay, oleh Google. Okay, dan sedikit lah sedikit pengenalan kepada yang baru join ke. Nama saya Rus Hasfarizan bin Cik Ghazali. Merupakan penolong PPD di Pasir Mas dan juga pengasas dan juga presiden Persatuan Sahabat Guru Malaysia SGM untuk tahun ini lah. Okey. Okey, kita tengok dari masa ke masa kita akan berikan rehat lah. Kita akan berikan rehat sebabnya sekarang ni pun bulan puasa. Okey.
kita akan mula dengan pukul 10. Kemudian kita akan rehat sekejap, kita akan sambung balik dan rehat sekejap, dan hujung sekali itu kita akan ada sedikit soal jawab. Okey. Okey, untuk sedikit semalam kita ada masalah dengan paparan yang kurang jelas. Okey. Okey, jadi minta cikgu boleh buat setting ni sekejap. Okey. Yang pertama, kalau pakai telefon tu, cikgu sentuhkan pada skrin. Sentuh guna jari tu, tap pada skrin dan dia akan keluarkan keluar paparan macam ni, dan dia akan ada tiga titik. Tiga titik ni sebelah kanan tu, cikgu klik pada tiga titik tu, kemudian pergi kepada resolution tu, pada quality. Dia ada report, quality, watch in VR dan help and feedback. Ambil yang quality. Klik pada quality. Okey, klik pada quality, ambil yang paling tinggi sekali. Okey, kalau kat sini, kalau tengok sebelah yang kanan lagi tu, dia ada paling tinggi 720 pixel lah. Okey, paling-paling tinggi sekali. Jadi cikgu ambil yang paling tinggi supaya paparan di skrin tu dia jadi lebih jelas. Okey. Okey. Cikgu boleh tengoklah yang pertama tu, buat yang titik 3. Okey, sambil-sambil kita tunggu rakan-rakan kita yang lain. Okey, cikgu boleh setting lah. Setting sekejap. Okey. Dan setting yang kedua, okey, ini berkaitan dengan bila cikgu tengok pada skrin, dia akan keluar apa tu yang live chat ni. Okey. Mungkin cikgu rasa terganggu ke ataupun cikgu rasa nak tutup dia. Cikgu boleh pergi kepada yang saya bulatkan ni. Okey. Okey, tick pada simbol ni. Okey. Yang simbol macam message ke apa ni. Ini adalah simbol untuk live chat. Jadi cikgu boleh tick yang tu. Cikgu sama ada cikgu nak paparkan ataupun cikgu nak tutup. Okey. Okey, dua setting ni. Satu setting untuk setting kualiti gambar. Sebabnya yang ni masalah apa tu berkaitan dengan setting apa panggil setting YouTube lah. Okey. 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 Jadi tanpa membuang masa, kita bawa lah okey teacher Aida ke paparan skrin kita. Okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teacher Aida dan Aida Aisyah. Waalaikumsalam. Ya, ya. Okey, sihat hari ni eh? Encik Aida? Sihat, alhamdulillah. Persen sihat. Alhamdulillah, sihat lagi. Okey, hari ni kita puasa lagi tu. Okey. semalam tu kalau sedapnya lepas pada apa? Lepas buat ceramah tu kalau boleh minum air tu sedap tu. Semalam tu. Betullah kan? Tapi tak apalah kan. Sebabnya kita punya kursus ni mungkin hampir 3 jam tu. Alhamdulillah, terima kasih banyak yang topik semalam tu, Teacher Aida. Jadi sebelum tu mungkin Teacher Aida nak memberikan sepatah dua kata lah. Okay. Dipersilakan Teacher Aida. Okay. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Selamat berpuasa. Harap semua saya dalam keadaan sihat walafiat walaupun kita semua terkurung. Hari ni saya ada apa assistant. Nanti saya kenalkan dia dan saya akan bagi tahu kenapa dia ada dengan saya hari ni. Okey. Kembali kepada Prof. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Teacher Aida. Okey, kita ada apa pembantu Teacher Aida hari ni. Jadi kita kalau nak tahu apa yang apa tu ada Aisyah kita akan buat pada hari ni. Jadi kita kena stay lah hari ni. Okey. Okey, jadi kita mungkin boleh terus kepada topik kita eh, teacher. Okey. Okey, ya, yeah, dipersilakan teacher Aida. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Terima kasih kepada apa ni Cikgu Ros Hasfarizan atau Bro Sam atas kesudian jemput saya lagi sekali untuk sesi yang seterusnya. Okay, so hari ni kita akan
berdiskusi atau kita akan berkenalan dengan dua app iaitu Google Meet dan Google Jamboard. Dan sesi ini adalah saya akan cuba pergi ke sebasic-basicnya lah. Okay. Jadi hari ini saya ditemani oleh anak saya lah, Aisyah Humaira dari SMK Sri Aman. SMK Sri Aman di PJ. Okay. Sebelum saya lupa, cikgu-cikgu juga boleh follow saya punya YouTube sebab di YouTube saya juga buat sharing berkaitan dengan digital, digital learning, berkaitan digital parenting. Nanti saya akan buat sharing tentang digital parenting apa semua. Cikgu yang berminat untuk macam mana nak jadi ibu bapa yang selit IT, boleh follow saya punya YouTube. Dan juga boleh follow saya di Facebook lah. Ni saya tunjuk sekejap je, nanti saya akan tunjukkan lagi. Okay, saya kenalkan diri sikit lah background saya. Nama saya Aidaliza Azmi. So, saya adalah jurulatih bertauliah daripada Google for Education. Saya certified sebagai Google Trainer pada 2016. So, sehinggalah ke hari ini. So, untuk dapatkan certification sebagai certified trainer, saya juga perlu melalui certified educator level 1 dan level 2. So, anak saya yang di sebelah saya hari ini, yang umur 13 ni, dia juga telah certified sebagai level 1 dan level 2. Saya pasti kat dalam dunia ni atau kat Malaysia lah. Kalau kat Malaysia, kat dunia ni belum ada lagi mana-mana pelajar bawah 18 tahun yang certified sebagai level 1 dan level 2. Okay, so hari ni Aisyah akan bantu saya berkaitan topik Jamboard. Okay, jadi pengalaman saya dalam bidang pendidikan, saya mula mengajar 2002. So tahun ni 2020 lebih kurang 18 tahun lah. Dan currently yang terkini saya mengajar di sekolah lah. Okay, ni antara tempat yang saya pernah bertugas iaitu di SK Tok Randuk Hulu Terengganu. Lepas tu saya pindah ke Selangor, saya pergi ke SCKC Yogyakai, saya pergi ke SK Asunta 2 Petaling Jaya, SK Section 9 Kota Damansara. Okay, ni tukar-tukar ni sebab saya suka buat kursus. Saya suka buat kursus yang 14 minggu yang setahun. Saya suka belajar tentang, antaranya tentang teknologi ni lah. Dan pada tahun 2013, saya masuk ke KPM di bahagian sumber dan teknologi pendidikan sebagai penolong pengarah di sektor e-pembelajaran. Jadi masa di KPM lah saya juga buat certification berkaitan dengan Google ni lah. Okay, dan yang terkini bermula 1 Mac saya mula bertugas di SK Kampung Tungku Petaling Jaya. Okay, so hari ni saya nak cikgu komen dulu semua. Cuba bagi tahu dengan saya berapa orang yang tak pernah guna langsung Google Meet dengan Google Jamboard. Tak pernah guna, tak pernah dengar. Atau pernah dengar tapi tak pernah lagi nak try. Belum pernah try. Nanti cikgu boleh komen. Saya akan tengok cikgu punya komen. Okay. Semalam kita ada cakap tentang Google. Untuk yang dah join sesi saya semalam lah. Semalam kita cakap tentang Google Classroom. Kita tengok sikit lah features tentang Google Classroom. Okay, tapi Google Classroom dia adalah kita nak sediakan PDP, kita nak letak assignment, kita nak bagi kerja, kita nak bagi latihan, nak bagi nota, nak bagi video, kita guna Google Classroom. Okay, jadi bila kita nak buat sesi yang macam memerlukan kita bercakap dengan anak murid, yang memerlukan kita kena explain sebab kita memang menggunakan teknologi. Teknologi ni adalah sebagai tools, tapi penerangan juga dalam bentuk explanation kita masih perlu menggunakan tenaga apa, manusia. Masih perlu lagi kita ni, fungsi kita sebagai guru masih diperlukan. Jadi memandangkan sekarang kita dalam kita dalam tempoh PKP, mungkin cikgu boleh mula explore
tentang meat. Okay, so Google ni dia ada dua, actually dia ada dua aplikasi untuk video call lah. Okay, dia panggil macam video calling, okay, atau untuk meeting. Satu, Google Hangout. Okay, saya explain dulu sikit lah. Google Hangout, dia boleh guna dengan akaun yang personal. Nak tahu akaun personal ke tak, kita tengok kita punya alamat email. Jika dia macam contoh aidaliza@gmail.com, itu adalah akaun personal. So untuk yang Hangout, boleh guna dengan akaun personal dan hanya boleh guna untuk 10 orang je. 10 orang je. Okay. Berbanding dengan Meet. Meet ni kita boleh guna sehingga asalnya boleh guna sehingga 25 orang. Okay. Meet hanya boleh guna dengan akaun education. Maksud saya boleh guna tu adalah untuk jadi host, untuk kita buka, kita create, untuk kita buat link untuk Meet tu, untuk kita jadi tuan rumah. Senang cakap lah, jadi tuan rumah untuk sesi Meet tu memerlukan kita kena ada akaun G Suite. Nak tahu akaun tu, akaun Google yang kategori G Suite, tengok lagi sekali dia punya alamat email. Dia ada at apa-apa, at skkt.edu.my, at moedl.edu.my, at apa ni, sgm.edu.my, Sahabat Guru Malaysia, contohlah. Okay, ini adalah kategori, akaun kategori G Suite. Bila kita cakap tentang G Suite, dia akan datang dengan fungsi-fungsi yang lebih lagi daripada akaun personal. So kalau kata nak guna Meet dengan akaun personal, tak boleh. Tapi boleh join. Tapi dia juga bergantung kepada host lah. Ni kita panggil host, orang yang createkan link untuk masuk ke bilik meeting tu, orang yang macam tuan rumah lah untuk meeting tu, tengok dia guna akaun apa. Kalau dia guna akaun MOEDL, maksudnya orang yang nak join kena ada akaun MOEDL. Kalau contoh sekolah saya ada akaun G Suite, SKKT, kita boleh buat, saya boleh buat supaya orang lain boleh join. Tetapi apa ni, tengoklah dia macam mana. Tapi sebab hari ni saya nak guna MOEDL saja. So sehari ni bila saya nak tunjuk akaun MOEDL, maksudnya siapa yang nak join, saya akan create nanti Meet tu dari akaun MOEDL. Cikgu yang nak join, juga mesti kena guna MOEDL. Sebab apa saya tunjuk MOEDL ni? Sebab semua guru ada akaun MOEDL dan semua murid ada akaun MOEDL. So mungkin bagi guru yang dah guna, cuba guna Meet, dia kata murid tak boleh masuk, mungkin murid tu cuba masuk melalui akaun personal. Okay. Tak berapa clear? Clear tak suara, Bro Sam? Okay. So adik Aisyah ni, kita boleh gerakkan dia ke tepi ni lah. Aisyah boleh gerak ke tepi. Suara clear. Okay. So suara suara ni harap okey lah, clear lah. Kalau tak clear tu mungkin cikgu punya setting YouTube lah. Okay eh. Yeah. Ni pun ada sahabat kita daripada PPD Kota Baru ni, Teacher Aida. Yeah. Cik okay. Anwar kita. Oh okey. Waalaikumsalam. Okey. Ni saya baru tengok kat tepi-tepi ni. Okey. Kadang-kadang cikgu dia dah letak dah bahan, dia dah tunjuk dah, dah ikut cara macam saya ajar semalam, dah guna Google Classroom. Tapi kadang-kadang kita memerlukan cara untuk kita buat penerangan. Jadi dekat situlah kita guna, Meet. Okey. Kalau yang belum pernah cuba guna, hari ni boleh try guna Meet lah. Okey, saya akan tunjukkan hari ni Meet melalui akaun MOEDL. Jadi MOEDL ni dia adalah domain untuk G Suite yang tertutup. Bila cakap tertutup, maksudnya yang nak join, yang kita hanya boleh invite orang daripada yang pakai akaun MOEDL je. Tu beza dia.
ada sesetengah domain dia dia benarkan ID atau user lain guna. Okay, so setiap setiap domain tu, domain adalah yang kalau MOEDL tu satu domain. Okay, account lah senang atau user lah kot kalau senang faham. Kalau kata account MOEDL, account SKKT, account sahabat guru. Kalau cakap yang bahasa mudah kita sebut account. So setiap account tu setting need dia tak sama bergantung kepada domain itu. Okay, so hari ni kita nak try macam mana nak guna Meet. Yeah. Mungkin Teacher Aida, mungkin kita boleh bantu sekali lagi berkaitan dengan apa tu gambar tak apa clear tu. Okay. Mungkin yang baru masuk tu kita setting untuk apa? Untuk YouTube. Boleh. Okay. Okay, cikgu yang kualiti gambar dia tu dia tak apa clear. Okay, cikgu boleh apa tu tap ataupun sentuh pada skrin telefon. Lepas tu cikgu nampak ada tiga butang kat sebelah kanan tu. Cikgu klik situ. Kemudian cikgu pilih kualiti. Okay, kualiti. Cikgu tap atas kualiti tu. Kemudian pilih resolution yang paling tinggi sekali. Okay. Kalau ada 1080, cikgu klik 1080. Yang ni dia ada maksimum sampai 720. Okay. Sebabnya kalau tak setting ni, tak pasti kenapa YouTube dia buat kualiti tu jadi macam blur lah. Jadi kurang nampak sikit. Okay, cikgu, Dan yang kedua, kalau cikgu rasa nak tutup apa tu live chat ni yang kat tepi ni, okay, komen-komen ni, cikgu boleh klik pada yang butang merah ni. Okay. Okay, agak dapat bantu cikgu eh. Okay. Okay, dipersilakan Teacher Aida. Terima kasih, Bro Sam. So, nanti sambil saya baca soalan dekat tepi ni, saya hanya akan pergi kepada basic. Jadi tanya tentang meet apa yang kehadiran tentang apa kehadiran tu adalah bukan lagi kategori bukan kategori beginner dah, tapi saya ada kongsikan tentang macam mana nak dapatkan yang apa kehadiran dalam meet tu di YouTube saya. Kita panggil tu apa extension. So soalan berkaitan yang luar daripada beginners saya tak jawablah hari ni. Kita bagi ruang kepada orang yang baru pertama kali atau guna secara basic. So kita pergi yang betul-betul basic je. Okay. So mula-mula sekali cara kita nak access account Meet ni lah. Okay. So macam biasa kita pergi ke akaun Google. Okay, mesti kena ambil akaun education dulu eh. Kalau bukan akaun education, dia tak akan muncul Meet ni tau. Macam sekarang ni saya guna akaun personal kan. Akaun personal kalau cari memang tak ada lah Meet. Dia cuma ada Hangout. Okay, so saya ambil dulu satu akaun education. Saya ambil dulu mana-mana akaun education. Bila saya ambil account education, ni dari google.com lah eh. Bila saya sign in ke account education, barulah dia akan muncul, barulah akan muncul Hangout pun ada, Meet pun ada. Okay, so saya klik dulu pada Meet ni. Okay, mesti kena sign in dulu eh. Kan mula-mula kita masuk browser Google yang kosong berwarna putih. Okay, browser saya ni memang dah dah saya buat sedikit upgrade sebab tu dia ada gambar-gambar ni. Okay, biasa kita masuk dia kosong macam ni kan. Dan di bahagian atas kanan ni adalah dia ada keluar sign in. Kecuali yang macam saya jenis safe ni, dia akan keluar banyak-banyak account macam ni lah. So pilih dulu mana-mana account education. Bila kita dah pilih account education,
barulah dekat Google Apps yang 9 titik tu akan keluar Meet. Kalau tak, dia jadi macam ni lah, dia hanya keluar Hangout. Cari tak jumpa, kalau cari tak jumpa tu maksudnya tu bukan account education. Meet ni hanya ada untuk account education. Okay, Meet ni berapa orang boleh? Okay, Meet ni sebenarnya boleh muat asal-asalnya adalah 25 orang je. Okay, 25 orang sahaja. Tetapi disebabkan COVID-19, disebabkan semua orang satu dunia tak dapat keluar, ada negara yang terus kena lockdown, pembelajaran tak dapat dijalankan. Jadi Google bagilah kelebihan kepada semua account education sehingga 30 September dia benarkan satu-satu sesi Meet join 250 orang. Okay? So sehingga 30 September Google benarkan account education guna 250 orang. Okay. Ni Meet lah. Kita masuk ni memang masuk directly melalui melalui google.com, iaitu melalui 9 titik ni dan juga setelah sign in ke account education. Okay, bila kita dah masuk, dia akan keluar. Hari-hari gambar dia lain-lain tau. Kalau ada cikgu yang sedang buka sekarang ni, gambar lain, gambar saya lain, jangan terkejut. Dia memang suka hari-hari dia buat gambar, kadang-kadang dia lain. Tukar-tukar gambar. Okay, so itu tak ada masalah. Nanti jangan ada terkejut kenapa gambar dekat Teacher Aida lain, dekat saya lain. Asalkan dia keluar join or start a meeting. Okay, itu maksudnya dah betul. Okay, so macam mana kita nak tahu kita host dari account mana? Di bahagian sebelah kanan atas tu ada logo atau ikon gambar. Okay, saya tengok account mana. Oh, sekarang saya buka melalui account Ididik, account education. Saya akan tukar sebab tadi saya cakap kita nak guna account MOEDL. So saya hanya klik pada switch account. Dia akan tanya nak guna account mana. So saya pilih account MOEDL. So dah keluar dah. Nampak tak? Dah gambar dia sudah pun berubah. Dia memang macam tu. Jangan panik tau. Nanti dia patut atas kiri dia ada tulis Meet. Dia ada tulis waktu dan dia ada tarikh hari ni. Okay. So dia akan keluar macam ni lah. Join ataupun start dan memandangkan tak ada sesi Meet lain pada hari ini. So dia akan keluar nothing scheduled today. Maksudnya tak ada apa-apalah jadual untuk hari ni. Kalau kita ada buat, kita ada create link untuk dengan anak murid ke untuk future, untuk masa depan, dia akan keluarlah senarai. Okay, ya. So kita nak tengok setting dia dulu di bahagian atas sebelah kanan yang bermula ada apa, account mana kita guna. Lepas tu ada okay, ni tak payah. Yang macam gear tu. Kalau guna Google punya apps ni, apa-apalah, apa-apa semalam masa kita guna Google Classroom pun ada yang lambang dia. Apa jumpa je lambang dia, itu menunjukkan setting dia. Okay. So saya nak check dulu sama ada dia sudah detect ke belum saya punya kamera. Saya kliklah pada gear ni. Okay. So di sini bila saya bercakap, ni tengok. Sekarang dia ada dua tab, iaitu satu audio, satu video. So audio saya, bila saya cakap, benda ni pun bergerak-gerak-gerak hijau ni. So maksud dia saya punya microphone yang saya guna daripada laptop saya ni berfungsi dengan baik lah. Okay. So juga di sini dia dapat detect bahawa untuk keluar suara saya, untuk keluar suara orang lain daripada laptop ni, saya menggunakan headphone. Sebenarnya saya pasang speaker. So kita boleh test lah kat sini. Kalau saya klik test, ada bunyi. So kita nak tahu speaker kita tu berfungsi ke tak. Kalau kita tak pakai speaker, dia akan keluarlah nama apa speaker kat sini. Okay, so pastikan kedua-dua ni berfungsi dengan baik. Iaitu satu, bila kita cakap, macam saya tengah cakap ni, dia ada keluar apa, dia pun bergerak-gerak-gerak hijau tu. Maksudnya mikrofon saya berfungsi dengan baik. Satu lagi, bila saya klik pada test di bahagian speaker ni,
Tadi ada bunyi macam tu. Okay, ini menunjukkan speaker saya juga berfungsi dengan baik. Jadi kalau kita guna speaker lain, kita boleh pilih lah speaker mana yang kita masuk. Nak guna headphone ke, nak guna speaker MacBook ke, ikutlah. Okay. Satu lagi tab adalah untuk video. Video ni penting sebab nanti kalau orang apa, kita duk cakap-cakap-cakap orang, orang tak dengar, tak nampak muka kita pula. Okay. Tak adalah penting sangat pun sebenarnya kalau kita nak mengajar dengan anak murid, mungkin yang apa, suara tu penting, tapi rasa tak puas kalau kita, kalau saya lah rasa tak puas kalau bercakap tak nampak muka. So tak tahu orang dengar ke tak dengar. Kalau saya nampak mulut saya gerak-gerak, ada kepala saya boleh goyang-goyang tu, saya tahulah okey, kamera saya berfungsi dengan baik. Kalau saya tutup kamera, dah tak nampak. Okey. So di sini dia dah detect lah. Di sini dia dah detect. Apa, kamera saya berfungsi dengan baik, mikrofon, speaker semuanya dalam keadaan bagus, dalam keadaan boleh teruskan. Okay, itu setting, tu sahaja setting yang nak di yang kita nak kena check sebelum kita guna Meet. Okay, so saya akan klik done. Laju sangat ke? Laju sangat tak? Okay. Okay, eh. Harap tak lagi sangatlah. Yeah, ada satu soalan daripada Cikgu Dahlan ni. Dia kata rasional tak guna snap kamera bila berinteraksi dengan murid. Maknanya dia nak guna image je kot. Okay. Snap kamera, apa maksud snap kamera tu? Aplikasi ke atau screenshot ke, macam mana tu? Rasanya mungkin screenshot tu rasa tu. Saya suka ada, macam saya cakap kan, saya nampak saya bergerak tangan, muka saya, mulut saya cakap, saya suka kalau kamera tu detect. Kalau tak, saya rasa tak puas. Saya rasa macam betul Kedah aku cakap ni. Dia dah keluar lorat Kedah. Saya orang Kedah. Okay, eh. Promote. Okay. Aplikasi. Saya tak, Cikgu Dahlan dah tulis kat situ aplikasi. Saya tak pernah gunakan aplikasi Snap. Jadi tak pasti jugalah saya nak nak jawab macam mana tu. Sebab dia aplikasi luar kan. Aplikasi luar, jadi tak dapatlah saya nak jawab soalan apa berkaitan dengan Snap. Okay. Mungkin saya boleh saya akan explore tentang Snap pula nanti. Okay. Saya ulang balik. Okay, saya nak try cari. Saya tak pernah buka Meet ni dari MOEDL. Tapi kita try cari sesama lah. Mari kita try cari. Saya buka portal digital learning. Sebab jarang tak pernah buka dari portal ni sebenarnya adalah sebab saya tak pernah host dari akaun MOEDL ni pun. Okay, pecah rahsia. Okay, tak apa. Kita log in dulu. Saya nak try cari duduk kat mana Meet tu. Okay, bila kita log in, klik log masuk, masukkanlah akaun kita yang MOEDL tu. Lepas tu kita ambil murid pula, guru. Okay, saya cuba cari aktiviti kot. Aktiviti tak jumpa. Okay, saya cuba cari dekat aplikasi. Okay, sekejap saya klik balik pada Google. Dah jumpa. Okay, so saya patah balik Okay, untuk cikgu yang tak jumpa, Meet duduk dekat mana? Sebab tadi saya nampak ada tulis tak jumpa Meet. Okay, sekejap Cikgu Saiful Nizan, apa beza Google Hangout dan Google Meet? Okay, tadi saya dah jawab. Tak apa, sebab kita baru nak start, boleh je kita, saya ulang balik untuk bagi ruang orang yang baru nak masuk kan. Okay.
Apa beza Google Hangout dan Google Meet? Dia dua-dua adalah aplikasi Google yang kita guna untuk conference macam ni lah. Okay, kita guna untuk conference, untuk diskusi antara jarak jauh. Dia macam video call, macam kita pakai Skype, macam kita guna WhatsApp punya video. Dia macam tu, okay. Cuma dia ada tambahan fungsi, iaitu kedua-dua Hangout dengan Meet ni kita boleh sharekan screen. Okay, tu nanti saya akan tunjukkan. Okay, satu lagi beza dia adalah Google Hangout, kita hanya boleh guna Hangout ni kita guna dengan akaun personal. Okay, guna dengan akaun personal. Dan dia limit 10 orang je. Kalau kita takat nak sembang dengan kawan, nak membawang, nak bergosip, okay lah 10 orang. Tapi kalau kita nak mengajar dengan anak murid ramai-ramai, atau kita nak buka kepada audience yang lebih ramai, kurang sesuai, kita guna Meet. Meet ni hanya boleh dihostkan, dijanakan, boleh di-createkan dari account education. Okay, account education ni adalah account G Suite for Education, account Google untuk education, iaitu account yang bila kita tengok email dia ada nama-nama apa-apa .edu.my, dia macam tu. Okay, so perbezaan yang asal, yang awal-awal ni, yang basic, paling basic adalah dari segi jumlah orang lah. Okay, tadi saya kata Hangout ni kita lebih sesuai guna personal, tapi dia punya features kurang. Dia tak berapa best sangat. Dan eventually nanti Google dia akan lebihkan kepada Meet jugalah. Tadi saya kata Hangout 10 orang, Meet pula adalah 25 orang. Okay, cuma sekarang Meet dia 25 orang sebenarnya. Tapi kalau cikgu guna sekarang ni, musim-musim PKP ni, Google dia memang buka kepada 250 orang. Okay, 250 orang, tapi sehingga 25 pula, sehingga 30 September ni. 30 September je. Okay, Meet tak ada akaun murid Cikgu Ahmad Hafizi adalah sebab murid tak boleh jana kan, tak boleh create link untuk Meet. Okay, pautan ke Meet tu dia tak boleh create. Hanya cikgu yang boleh create. Okay, tapi murid boleh join. Okay, so untuk tujuan keselamatan, Google dia memang buat macam ni. Bukan sebab KPM, bukan sebab oh ni KPM semua tak boleh, bukan sebab MOEDL, bukan. Tapi itu adalah di peringkat Google sendiri, iaitu dia bagi kawalan kepada murid. Bukan semua benda murid boleh buat. Contoh macam semalam kita belajar pasal Google Classroom, murid tak boleh create class, dia hanya boleh join class. Okay, so account Google Classroom, account Gmail, Cikgu Aini cakap account Google Classroom, account Gmail. Ni again saya suka ulang ayat ini, kita gunalah terma yang betul, iaitu account MOEDL. Account apa yang berakhir di alamat email kita tu. Account kalau at Gmail adalah account Google yang personal, atau orang panggil account Gmail lah. Okay, kalau MOEDL kita sebut account MOEDL. Sebab kalau cikgu kata account Google Classroom, dia bukan hanya guna untuk Google Classroom, untuk Meet pun boleh, untuk buka email pun boleh, untuk Google Slide boleh, untuk Google Sheet pun boleh. So lebih tepat adalah kita guna terma account MOEDL. Okay, saya buka account MOE tapi ngapa tak ada Google Meet yang ada Hangout dan Board. Okay, tak pun, ni saya nak tunjukkan. Okay, saya memang patah balik macam mana kita nak buka. Okay, untuk yang ada account MOEDL, saya ambil lagi satu soalan. Kenapa lepas habis Meet pelajar masih boleh join walaupun kelas sudah habis? Pelajar masih boleh join disebabkan cikgu masih ada di situ. So cikgu keluar, pelajar dah tak boleh masuk. Sekarang saya guna apa, Hangout atau Meet? Saya akan tunjukkan cikgu Meet. Sebab sesi kita pada hari ini adalah Google Meet, bukan Google Hangout. So saya akan tunjukkan Meet. Okay, sebab
kita buat sharing berkaitan education. Hangout tak sesuai untuk education. Tu untuk personal. Nak gosip-gosip dengan kawan-kawan, okey. Nak guna dengan anak murid, tak sesuai. Okey. Cikgu yang yang semua cakap tak boleh buka, sabar. Baru nak tunjuk macam mana nak buka. Cikgu jangan panik. Saya tunjukkan. Jangan risau cikgu. Relax. Saya baru nak start. Walaupun sudah 38 minit berlalu, saya baru nak start cara nak buka dari account apa portal digital ni. Sebelum tu saya nak cakap kenapa cikgu tak boleh buka. Yang pertama, account MOEDL kita tak boleh sign in melalui google.com. Okey. Kalau saya cuba sign in sekarang, saya cuba sign in ke account MOEDL melalui google.com. Tengoklah apa jadi. Dia akan keluar sign in. Okey. Dia punya setting memang macam tu. Ini adalah untuk tujuan keselamatan lah. Jadi dia hanya bagi kita login account melalui portal. Okey, melalui portal. Okey. So saya buka account ni, log masuk, saya klik ke log masuk. Kalau kat sini mesti jumpa punya Meet. Kalau guna portal tak jumpa juga Meet tu, mungkin cikgu sedang berada di dimensi lain lah tu. Bukan duduk di bukan duduk di tahun 2020. Okey eh? Okey, sekejap eh. Saya nak on apa? Charger laptop. Okay. Patutlah nampak bateri dia tinggal separuh. Okay. So, dari tadi, dari portal ni, bila saya klik ke log masuk, dia akan bawa ke sini. Okay. So, saya akan pilih account MOEDL. Tengok kat sini account MOEDL. Account MOEDL saya yang berwarna apa? Yang ada bintang hot color kuning tu. So, saya ambil. Kalau tak ada senarai macam saya ni, cikgu kliklah add account, tak ada masalah, sama je. So macam saya dah save, saya ni memang suka save sebab saya password lain-lain kan malas nak ingat. So saya suka save. Jadi saya kalau yang tak save macam saya boleh klik add account. Okey, saya akan ambil account MOEDL. Okey. Kemudian jumpa dah menu utama yang ada tiga benda comel ni, soalan lazim, meja bantuan, panduan ringkas. Okay, so saya ambil menu guru. Menu guru. Okay, bila saya ambil menu guru, dia akan mula keluar yang banyak-banyak ni. Okay, bila ambil yang banyak-banyak ni, bila dia keluar banyak-banyak ni, daripada aplikasi, ambil Google. Sebab Meet adalah di bawah, adalah produk Google. So kita ambil lah Google. So dia akan keluar dah senarai. Nampak tak? So Meet, Meet adalah app yang ke-10. So klik pada Meet. Saya klik pada Meet sekarang tau. Okay. Saya dah klik kepada Meet. Tetapi ada je tapi dia kan. Okay, ini saya dah tak nak. Ini pun saya dah tak nak. Okay. Sebab saya nak buka Meet dan juga pada masa yang sama sedang live, bersiaran secara live dari YouTube. Jadi saya akan pastikan semua saya akan tutup dulu. Meet ni dia akan slowkan kita punya laptop. Jadi dia akan slowkan sekiranya cikgu buka banyak benda. So kalau kata sedang buka Spotify lah, lepas tu tengah tengok movie lah, tutup semua sekali. Pastikan hanya buka window yang kita nak guna je. Kalau memang nak guna dengan anak murid PowerPoint, buka PowerPoint je. Siap-siap. Okey, yang lain-lain semua tutup. Itu adalah sebab kenapa ada orang bila dia duduk tengah-tengah ada dalam sesi Meet ni, lepas tu dia cakap dia ter-kick out, ter-left. Okay, so kemungkinan besar sebab dia sedang buka banyak aplikasi. Bila dia buka banyak aplikasi, laptop dia sedang run banyak benda, RAM dia jadi slow, dia akan mula kick lah.
Okey. Jadi, kat sini masih lagi walaupun saya dah masuk melalui portal tadi, jika tengok di sini dia tak detect pun lagi akaun MOEDL. Kalau cikgu ada akaun education lain, mungkin dia akan detect akaun yang tu dulu. Okey. Jadi, adalah penting untuk kita check akaun mana kita guna sekarang. Okey, saya klik pada atas ni. Atas kanan, dia akan keluar macam ni. Saya akan klik pada switch account. Saya masih kena ambil balik meet account MOEDL. Sebab tu saya suka letak apa ni, saya punya account, saya suka letak gambar sebab saya akan baca account saya tu based pada gambar. Tengok ada gambar lain pula. Dia memang macam tu tau. Okey. Tadi saya tunjukkan setting ni, setting saya dah tunjuk tadi. Saya bercakap, dia pun bergerak-gerak-gerak. Okey, setting untuk mikrofon, setting untuk speaker dan setting untuk video. Kalau dia tak detect, cuba klik yang tiga titik, bukan tiga titik. Cuba kita klik pada ni, ni, ni yang apa segitiga menghala ke bawah tu. Mungkin dia sedang, mungkin ada beberapa kamera. Okey ya. Okey. So ini barulah, baru cara nak log in ni. Barulah cara kita nak log in. Belum lagi cara kita nak create. Setakat ni jelas tak? Berkaitan dengan cara kita nak log in. Okey. Cikgu Sabar Rahman, macam mana nak dapat email MOE? Masih belum ada, tak boleh nak test meet. Boleh test cikgu, mohon email dengan tu, dengan moderator kita, SGM. SGM on kan meet? Bosan? Ada, ya, semua on. Okay. Tapi Cik Aida, ada Cikgu Sabri ni kata admin gangguan suara jadi double. Betul ke? Sekarang double lagi tak? Okay. Harap dah tak double lah kot. Saya dah cabut speaker. Okay. Google Meet dekat handset duduk kat mana? Google Meet kat handset kena download dari Play Store, dari App Store. Kalau tak download, dia tak ada, dia tak muncul. Okay. Ni baru nak log in tau. Tadi saya tunjuk cara nak log in ke akaun Google. Nak cari Google Meet melalui portal Digital Learning. Okey, untuk akaun MOEDL memang kena buka Meet melalui portal Digital Learning. Kalau pakai Meet melalui akaun education yang lain-lain, EDD, SGM, SKKT, EDU, apa-apa yang edu.my, tak perlu melalui portal Digital Learning. Terus pergi dekat apa ni, kat Google ni. Kita sign in je ke akaun kita, dekat 9 titik ni akan muncul Meet. Itu akaun lain. Hanya akaun MOEDL kena masuk melalui portal Digital Learning. Okey. Sekarang saya nak tunjuk cara kita nak set up meeting. Okey. Di bahagian join ataupun start meeting tu, saya klik ya yang tambah tu. Actually klik yang tambah ke klik yang hijau ni semua okey je. Mana-mana pun asalkan apa yang sewaktu dengannya lah. Okay, saya klik join ataupun start meeting. Okay. Kalau meeting tu, kalau orang punya meeting, dia bagi kat kita kod, kita boleh masukkan kat sini. So kita akan dapat join. Okay, kita akan dapat join meeting orang. Kalau kita nak buat meeting kita sendiri, kita hanya klik, tak perlu masukkan kod pun tak apa. Tak perlu masukkan nama apa-apa, nak masukkan pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu kita klik continue. Okay, saya akan masukkanlah nama sesi online SGM. SGM PPB Pasir Mas.
panjang nama. Okay. So, ni nak bagi nama pun tak apa. Tak nak bagi nama pun tak apa. Biar kosong je pun tak apa. Ni untuk create eh. Yang sekarang saya tunjuk ni, kalau kita nak create, kalau kita nak join, senang sikit. Kita masukkan kod atau kita join melalui meeting. Okay, so pastikan kalau nak create link ni, dalam phone kita kena ada aplikasi Meet ni dulu dalam phone. Lepas tu kita, kalau nak guna browser, pastikan kita log in ke account yang memang ada Meet, account education eh. Account education macam saya cakap awal-awal tadi, dia ada .edu.my kat belakang apa dia punya email tu. Okay, so saya letakkan nama. Nama ni tak penting pun. Nama tak letak pun tak apa. So saya klik continue. Dia akan mula create. Continue. Okay. Ni dia suruh setting lagi ni. Setting aja kerja dia. Setting tak habis tak habis setting. Dia suruh check dulu. Camera on ke tak. Okay. Kalau saya nak bila saya masuk kalau saya masuk meeting tu, saya tak nak orang tengok muka saya dulu. So saya buatlah turn off camera ni. Cikgu jangan masuk eh. Cikgu yang ada dalam sesi ni tolong jangan masuk sebab dia akan melambatkan sesi saya nanti. Nanti saya terkick daripada YouTube. Jadi masalah nak buka balik. So cikgu jangan masuk. Tengok aja. Okay, tolong jangan masuk. Jangan join. Walaupun kat situ ada appear code-nya. Tolong jangan join eh. Nanti dia akan melambatkan saya punya laptop. Okay. So bila kita nak join meeting yang orang, dia akan, lepas kita masukkan kod, dia akan keluar macam ni juga. Saya nasihatkan bila kita masuk je, sebelum kita masuk ke dalam bilik mesyuarat lah. Senang kalau cakap bilik mesyuarat. Pastikan kita tutup dulu suara dan kita tutup dulu kamera. Okay, ini adalah untuk melancarkan proses meeting tu. Kalau semua orang dalam 250 orang semua pakat buka kamera, pakat on suara, dia akan jadi lambat. Okay, dia akan jadi haywire macam pasar malam. So kena make sure, kena pastikan kita tutup dulu. Okay, dan kita boleh check balik kat sini. Kita nak turn on caption ke. Ini tak apa. Ini saya tunjuk kemudian. Lepas tu dia ada setting lagi. Setting dia adalah setting yang sama. Nak check balik kamera. Nak check balik nak check balik mic kita tu. Mic dengan cam. Okay. Dan atas ni, atas kanan kita masih boleh. Kalau-kalau tersalah guna account, kita masih boleh tukarkan account. Kalau nak guna MOEDL termasuk account lain ke, masih boleh switch account di sini sebelum kita masuk ke bilik meeting. Okay, dan kat dua kat sini, okay, walaupun saya sedang display kod kat sini, saya display kod kat sini, cikgu jangan masuk. Okay. Bro Sam boleh masuk. Bro Sam boleh masuk tak? Ya, boleh kak. Okay, Bro Sam masuk seorang sebab nak tunjuk macam mana nak tunjuk lah apa benda semua tu kejap lagi. Okay, so bila kita nak join, ni belum lagi masuk bilik mesyuarat ni. Nak masuk bilik mesyuarat, tutup muka dulu. Tutup muka dengan tutup voice kita dulu supaya bilik mesyuarat kita tak jadi pasar malam. Kalau jadi pasar malam kan susah pula. Okay, lepas tu dia ada dua. Satu join now, satu present. Okay, bila kita masuk je dulu bilik mesyuarat kita ni, bila kita masuk bilik mesyuarat kita, walaupun kita punya sendiri, jangan terus klik present. Okay, jangan klik present. Kalau kita nak join bilik mesyuarat ni, kita nak join meeting, kita terus je klik present, dia akan mengganggu presenter yang sedang bercakap dekat dalam bilik mesyuarat tu. Okay, jadi kalau kita nak masuk bilik meeting kita atau bilik meeting orang, tolong jangan klik present dan kita offkan di sini. Offkan suara.
offkan kamera dan offkan mic. Okey. Nanti kalau kita nak cakap, barulah bila kita nak cakap, baru kita on kan mic. So selagi kita tak cakap, kita tak payah on kan pun. So kita biarkan, make sure dua-dua ni ditutup. Dia jadi merah, dia akan slash kat sini. Again, saya nak ulang, tolong jangan masuk dalam room ni, cukup. Yang ada dalam ni, tiga orang cukup. Yang lain jangan masuk. Dia akan melambatkan saya punya laptop nanti. Okay, saya akan klik join now sekarang. Okay. So yang ada tiga orang ni, okay, yang ada tiga orang ni, boleh nampak eh sesi? Saya memang akan tutup dia suara. Okay, yang sedang ada tak payah left. Biar dulu dua-dua ni. Senang saya nak tunjuk. Yang ada dua orang, siapa ni? Alwi dengan Syamsina. Okay, duduk kat situ diam-diam. Jangan keluar. Boleh jadi bahan eksperimen. Okay. So ini adalah feature bila kita masuk ke dalam Google Meet, iaitu kita akan nampak berapa orang yang ada. Setakat ini kita boleh nampak 16 orang. Yang terkini, dulu kita boleh nampak 4 orang je. So kalau ada 4 orang akan nampak 4 kat sini. So sekarang kita dah boleh nampak 16 orang. Okay. Dia nak juga join. Saya ulang sekali. Yang lain jangan join dah. Akan melambatkan saya punya sesi. Nak disable pun tak. Yeah. Okay. Bila saya buka di sini. Okay. Yang ini. Okay. Atas kiri ni, tiga-tiga ni abaikan sebab saya pakai extension, saya pakai aplikasi luar. Jadi abaikan. Jadi cikgu memang tak ada tiga-tiga ni. Okay, memang tak ada tiga-tiga. Okay, so bila saya dalam keadaan idle, dalam keadaan diam, dia akan jadi hitam semua macam ni. Okay. Kemudian bila saya gerakkan mouse, yang bahagian bawah putih tu akan keluar. So saya boleh naikkan. Okay, nampak tak bahagian apa? Bawah di sebelah kiri ada nama bilik meeting tadi kan? Ada nama bilik mesyuarat tadi. Bila saya klik, dia akan keluar details macam ni. Okay, dia keluar details. Okay, bila dia keluar detail macam ni, bila dia keluar detail, okay. Bila saya klik pada copy joining info, secara automatik, link untuk masuk ke bilik mesyuarat ni saya dah salin, saya dah copy. Jadi selepas saya klik pada copy joining info ni, bolehlah kita bagi dekat kawan-kawan dalam grup WhatsApp ke, dia akan boleh dapat link. Okay, nampak tak link dia dah digeneratekan ni, dia punya link yang biru ni. Okay, jangan masuk eh. Atau sekiranya kawan-kawan kita guna akaun yang sama, contohnya saya buka daripada MOEDL, kawan pun guna MOEDL, dia boleh join melalui yang saya letak nama tadi, session online, sesi online SGM-PPDM ni. Okay? So dia ada dua cara untuk join. Kalau saya bagi kebenaran kepada orang lain untuk join, dia mesti kena klik pada link ni dulu. Ni baru ni cara nak invite orang eh. Okay, cara nak invite orang, cara kita nak jemput orang masuk. Cara kita nak jemput orang masuk ke ke bilik mesyuarat kita adalah dengan mula-mula kita klik pada, kita gerakkan mouse sikit, dia akan dalam keadaan macam ni, dia akan jadi hitam kan. So saya gerakkan sikit mouse, saya gerakkan cursor saya, dia bawah ni akan keluar. Yang bawah ni saya klik pada macam apa, segitiga tu. Lepas tu saya klik pada copy joining info. Menggunakan ini dia dah automatic copy tau. Tak payah nak drag lah apa semua, tak payah. Kita klik saja dia automatic akan copy. Jadi copy
paste lah dekat group Telegram, group WhatsApp. Tu cara kita nak invite orang. Okay. Kemudian, okay. Sekarang kita ada nak tahu berapa user yang ada, kita akan pergi ke sebelah sebelah kanan. Nampak yang ada nama saya ni you. Nama saya ni you. Saya klik pada sebelah nama saya ada macam logo message ni. Okay. Message ni adalah untuk kita chat. Okay. Dan ada logo macam tiga ni. Yang saya nak tunjuk adalah yang tiga ni. Dia ada macam kepala orang ni. Saya klik dekat sini. Sekarang dah boleh keluar. Sekarang dah boleh keluar. Kalau ada 250 orang, kita akan nampak 250 orang. Dia akan susun alphabetically. Dia akan susun mengikut abjad. Susunan abjad. Okay. Katalah seorang ni bising lah. Anak murid kita ni bising. Dah masuk tak reti nak apa? Tak reti nak diam. Kita hanya gerakkan kesa kepada nama dia. Yang atas ni nama saya sendiri. So bila saya klik, bila saya lalukan, saya gerak-gerakkan saya punya cursor ni, dia tak jadi apa. Tapi bila saya gerakkan cursor saya dekat nama orang lain, dia akan keluar macam benda tiga tajam apa benda tu. Saya tak tahu nama dia apa. Okay. So saya pergi dekat PPT Pasir Mas ni. Ni Bro Sam lah ni. Okay. Saya klik pada nama dia. Dia akan keluar. Satu, bila saya klik pada pin, automatik dia akan pergi ke atas. Nampak tak? Saya klik pada pin. Dia akan pergi. Okay, atau kalau orang ni bising, kalau bunyi suara dia sampai mengganggu, kita boleh pergi dekat nama dia. Okay, kita klik pada tepi ni. Tajam ni, Okay, dia ada kat sini, kita boleh mute. Kita hanya boleh diamkan dia, tapi kita tak boleh suruh dia cakap kita nak unmute dia balik, tak boleh. Kita boleh diamkan dia. Tapi nanti dia boleh unmute balik. Kita boleh mute balik, dia unmute balik. Macam itulah. Atau kita boleh remove dia terus. Okay, kita boleh remove. So katalah contoh saya nak remove Shamsina ni. Okay, saya klik pada remove. Dia akan tanya, nak keluarkan ke Shamsina ni? Kalau nak keluarkan, klik remove. Kalau tak nak, tekanlah cancel. Okay. So, tadi saya tunjuk cara macam mana nak add orang melalui copy joining info ni. Kita klik saja, kita dah dapat salin atau kita dapat copy dia punya link. So, orang tu klik saja link tu melalui WhatsApp ke melalui Telegram ke, akan terus bawa ke sini. Atau satu cara lagi, jika kita tak nak create link, kita tak nak create link, kita boleh juga add people di sini secara manual, iaitu saya klik pada add people. Saya masukkanlah email siapa yang saya nak jemput tu. Okay, email mesti penuh. Kalau MOEDL, pastikan penuh aidaliza@moe-dl.edu.my. Okay, kalau nak invite anak murid, dengan cara ni pun bagus juga. Okay, so kat sini kita boleh invite. Di bahagian people ni, bawah kepada people, okay, ada add people dengan logo tambah. So saya klik pada logo tambah, dia akan, kita boleh invite orang. So saya hanya masukkan siapa-siapa punya email, lepas tu saya klik lah send email. Dia akan hantar melalui email. Orang yang terima jemputan itu, dia akan terima invitation melalui email dia. Dia kena buka dekat email MOEDL dia lah. Okay, sekarang sebab saya tengah guna email MOEDL kan. Okay. Sekarang saya unpinkan balik. Dah nampak 4 orang. Okay. So, sekarang saya klik pada chat. Saya klik pada chat. Kosong kan? Yang ada 4 orang ni cuba type apa-apa. Hello. Okay. Kita dah boleh mula. Macam saya tanya soalan. Okay. Murid-murid yang ada dalam ni, tolong jawab, tolong bagi tahu ni semua dah mandi ke belum? Saya dah mandi. Atau murid-murid boleh bagi tahu tak pukul berapa kita, pukul berapa meeting apa? Esok pukul berapa yang awak free? Okey, pukul 10 boleh cikgu. Okey.
So kat tepi chat ni kita boleh guna untuk interaksi eh. Kita boleh guna untuk kita tanya soalan, murid kita boleh jawab kat tepi tu. Atau kalau kalau murid tu dia nak cakap, bila dia nak cakap, bagi tahu dia, ajar dia macam ni. Okey, saya nak kamu offkan, tunjukkan kepada dia, offkan mikrofon ni, bila nak cakap baru klik. Okey, bila nak cakap baru klik balik dan habis cakap tutup balik. Bagi tahu dengan murid macam tu supaya pengajaran kita ni tidak terganggu. Kalau tak kita cakap dia cakap, kita cakap dia cakap. Lepas tu kat belakang ada bunyi adik beradik dia gaduh ke, mak ayah dia panggil suruh makan ke, mak panggil suruh pergi kedai ke, contohlah. Semua boleh dengar. Jadi kita make sure ajar dia untuk tutup mic dengan tutup kamera. Okay. Mesti kena tutup sepanjang masa kecuali kalau kita memang nak nampak muka dia atau kita nak nak suruh dia jawab soalan secara verbal. Okay. Kalau tak kita suruh dia tutup. Okay. Tapi ini baru nampak, ini baru dua hala ni. Maksudnya yang saya sedang tunjukkan sekarang ni baru two way, baru secara dua hala, iaitu kalau saya on kan kamera saya di sini. Okay. Saya onkan kamera barulah saya boleh nampak. Kalau orang lain kat sini semua on kamera, saya boleh nampak muka. Atau saya bercakap, saya buka mikrofon ni, saya cakap, orang lain boleh dengar. Sama juga, ini baru two way. Maksudnya dia hanya boleh nampak kita dan boleh dengar kita, boleh dengar kita dan boleh nampak. Tapi dia belum nampak apa yang dekat screen kita. Okay. Contohlah saya buat presentation melalui Google Slide. Okay, saya guna Google Slide. Contoh saya buka satu Google Slide. Mana Google Slide saya? Oh, cari dalam drive lah. Okay. Atau saya buat presentation di PowerPoint. Saya nak anak murid saya tengok. Ni saya tunjukkan macam mana kita nak share. Dia yang ni adalah kelebihan Meet, iaitu saya bukan aja, bukan je kita boleh dengar, boleh nampak, tapi dia ada function nama dia screen share, iaitu saya boleh sharekan screen saya. Okey. Katalah saya buka Google Slide. Lepas tu saya nak murid saya tengok. Saya sediakan bahan untuk mengajar dalam Google Slide. Saya nak sambil saya bercakap, murid saya tengok. Jadi saya bukalah Google Slide. Okay, ni baru saya buka. Belum saya, anak murid belum boleh nampak lagi tau. Saya pilihlah satu Google Slide. Tapi murid yang dalam Meet ni masih belum nampak. Setakat ni dia hanya boleh nampak muka saya jika saya on kamera, atau dia hanya boleh dengar suara. Dia belum nampak lagi apa yang ada di screen saya. Okay. So katalah saya nak tunjuk benda ni. Meet-nya duduk dekat tab ni, tapi Google Slide saya duduk dekat tab yang sebelah. Dia dah tak nampak kan? Dia belum nampak lagi. So macam mana kita nak buat adalah saya, okay, saya tutupkan dulu Google Slide tu sebab dia melambatkan. Saya akan tunjuk nanti nak share screen kita je. Okay. So dia lambat ni adalah sebab saya sedang buka dua tab yang menyebabkan RAM saya dia run apa? Macam tengah exercise dengan cepat lah. Jadi dia menyebabkan saya tutup yang ni sekejap. Okay. So saya nak share apa yang saya screen saya ni. Saya nak share. Maksudnya kalau saya buka Microsoft Word, budak boleh nampak. Saya buka PowerPoint, budak boleh nampak. Saya buka Google Slide, Google Drive, semua budak boleh nampak. Saya nak apa je yang saya tunjukkan di screen saya ni, budak boleh nampak. Okay, tapi tidak, bukan melalui YouTube. Yang kita sedang guna ni melalui YouTube kan. Ini lain.
So saya nak tunjuk melalui Meet. Ha. Meet pun ada tau function tu. So tak perlu YouTube pun sebenarnya dengan murid-murid. Kalau cikgu nak guna, nak mengajar, nak tunjukkan slide. Contoh cikgu dah prepare slide tentang apa ni, proses hidup haiwan. Ha. Okay. Kalau cikgu cakap-cakap-cakap je, takut budak tak faham. So cikgu pun sediakanlah slide cantik-cantik. Tapi tak tahu nak tunjukkan macam mana. So gunalah Meet. Okay. Meet ni bila saya gerakkan sikit mouse, saya gerakkan cursor, dia akan mula keluar balik function yang kat bawah ni, iaitu satu untuk mikrofon. Kalau saya tekan bulat merah ni yang phone ni, dia akan automatik saya akan keluar daripada sesi meeting ni. Okay, kamera. Okay, kat sini ada function turn on caption. Turn on caption ni mungkin sesuai kalau murid kita ada murid berkeperluan khas. Contohnya cikgu, tapi dia lebih sesuai kalau kita speaking sebenarnya. Kalau kita cakap bahasa Melayu, dia tak detect pun, dia akan jadi apu-apu sangat. Okay, turn on caption ni adalah apa je yang dengan syarat kena onkan apa mic lah. Bila saya onkan mic, lepas tu saya onkan turn on caption ni, dia akan apa je yang saya cakap, dia akan keluar macam subtitle gitu. Jadi kalau murid tu berkeperluan khas, contohnya murid kurang pendengaran, so mungkin sesuai gunalah turn on caption ni. Tapi dia tak detect BM, dia detect bahasa Inggeris. Kalau kita cakap bahasa Melayu pun dia akan keluar segala yang dia rasa perkataan apa dalam BI. Jadi mengakut sikit lah. So kalau session tu, that session is in English, sesuai. Kalau sesi tu dalam bahasa lain, kurang sesuai. Okay. Di sebelah dia ada present now. Okay. Saya akan klik present now, tapi dia akan menyebabkan saya punya laptop slow sikit tau. So sekejap lagi saya tunjukkan present now ni. Saya nak tunjuk satu lagi function yang tepi, iaitu more option. Okay. Di sini ada perkataan. Tadi ada cikgu tanya yang pasal rekod. Okay. Kelebihan Meet berbanding Hangout adalah Hangout tak ada rekod. Hangout memang kita tak boleh rekod. Dah lah guna 10 orang, kita tak boleh rekod. Kalau orang tu ada dalam meeting tu pada masa tu, dia boleh dengar. Kalau tak, dia dah tak boleh dengar. Tapi Meet kita boleh tekan butang rekod. Bila saya klik saja pada rekod, okay, dia akan keluar ni. Senang translate ke bahasa yang mudah adalah minta kebenaran lah. Saya klik je accept. Saya dengan beranggapan semua dalam ni dah bagi saya kebenaran untuk rekod. Okay, cuba perhatikan di bahagian atas kiri, dia akan mula keluar butang rekod berwarna merah. Okay, ini bermakna sesi ini sedang dirakam, sedang direkodkan. Okay, so sesi ini sedang direkodkan. Jadi apa-apa skrin yang saya tunjuk ke semua sekejap lagi, dia akan rekodkan sekaligus. Okay, tu dia punya kelebihan lah untuk sesi Meet. Okay, lagi dia bagus sebab katakan kita buat satu online session kepada anak murid. Ada 15 anak murid, contohlah 15 anak murid, 5 orang tak dapat hadir. Jadi bila kita rekod, kita boleh masukkan ke dalam Google Classroom. Okay. Meet ni dia pergi ke mana recording ni? Secara automatik recording ni akan masuk, dia akan save ke dalam folder. Folder tu nama dia Meet Recording dalam Google Drive kita. So jangan risau, bila kita klik je record, lepas tu kita habis session, nanti Google akan savekan recording tu, rakaman tu ke dalam Google Drive. Okay. Tu untuk record. Saya klik stop recording sekarang sebab dia dah akan jadi lambat. Okay, saya klik stop recording. Nanti akan hilang. Yang merah tadi dah hilang balik. Okay, lagi dia ada function full screen. Full screen, nak full screen kan kita punya meeting ni lah supaya tak nampak atas-atas ni. Okay, atau change layout. Ni change layout. Kalau ada 4 orang, nak bagi nampak semua orang, dia akan nampak layout kat depan ni lah. Okay, saya tukar layout atau nak bagi nampak sidebar. Sekejap, saya pilih sidebar dah tadi. Layout. Okay, saya klik sidebar. Dia lambat sikit.
Okay, sepatutnya dia akan keluar kat muka kat tepi ni. Okay. Ha. So kita dah check setting, kita dah check berapa orang, kita dah mute kan murid kita semua, kita dah pesan suruh tutup kamera. Sekarang kita nak share screen. Share screen ni saya kena tunjuk last sekali sebab dia akan melambatkan. Sebab tengah buka, macam saya cakap tadi, tengah buka satu sesi yang broadcast ni kan. Broadcast ni, ni dah slowkan laptop lah. Lepas tu sekarang akan slowkan lagi. Jadi tak, not advisable. Kalau nak guna Meet, guna Meet je. Kalau nak guna YouTube, guna YouTube je. Jangan guna dua-dua serentak. Melainkan pakai laptop yang apa, RAM dia besar, boleh lah. Okay ya. So saya klik pada present now sekarang. Okay, bila saya klik pada present now, dia akan keluar dua benda tau. Satu entire screen, satu lagi a window. Okay, kalau entire screen, ni kena dengar. Kalau saya klik pada entire screen, apa-apa je yang saya sedang buka kat laptop saya sekarang, cikgu pun boleh nampak secara automatik. Murid pun boleh nampak secara automatik. Kalau saya buka Google Slide, murid nampak saya buka Google Slide. Kalau saya buka WhatsApp, murid nampak saya buka WhatsApp. Itu adalah entire screen. Okay? Semua yang kita buat, dia nampak. Atau kita buka, kita nak dia nampak yang dekat Chrome ni je. Apa? Dekat browser Chrome je. Yang dekat lain-lain tak nampak. Atau kita nak dia nampak PowerPoint je. Yang lain dia tak nampak. So kita boleh pilih a window. Kita boleh select a window macam ni. So, kalau kita pilih a window, dia akan tanyalah screen mana yang kita nak tunjuk. Okay. Tapi saya akan pilih entire screen. Entire screen. Saya klik pada screen ni. Dan saya klik pada share. Okay. So sekarang dia akan keluar you presenting. Kelima-lima orang ni, okay, kelima-lima orang ni, change layout dia sekejap kepada spotlight. Okay, so lima orang atau participant kita kat dalam ni, dia akan nampak apa je yang kita sedang buka di laptop kita sekarang. So daripada sini, bila saya buka Google Slide, saya buka PowerPoint, semua murid dia boleh nampak. So daripada Meet, daripada sesi apa, meeting atau sesi kelas online dengan anak murid, kita boleh bawa dia juga tengok aplikasi lain yang dalam laptop kita menggunakan Meet. Sekarang saya buka balik yang Google Meet atau Jamboard ni kan. Saya sharekan melalui Meet. So orang yang duduk kat dalam Meet ni semua sudah boleh nampak. Okay, ini yang basic dia. So kalau dah tak nak, kita stop presenting. Okay. Ingat tak tadi sebelum nak masuk, saya kata jangan tekan present. Hanya tekan join. Okay. Sebabnya orang yang baru nak masuk, katalah kelas dah bermula setengah jam. Dia baru nak masuk, lepas tu dia klik pula present. Secara automatik, orang yang tengah present ni dia akan stop kan. Dia akan buka presentation orang yang baru tekan tu. Okay. Dia akan mengganggu. Jadi sebab itulah bila nak masuk orang punya apa, nak masuk mesyuarat, bilik mesyuarat orang, jangan klik present. Klik join je. Kita sendiri bila nak masuk pun klik join je dulu. Okay, saya akan klik stop presenting. Sebaik saja klik stop presenting, orang dah tak nampak dah apa dekat screen saya ni. Yang dia nampak cuma muka saya dan dengar suara saya balik. Okay, ini saya klik stop presenting, tapi dia ambil masa sikit lah nak stop ni. Okay, sekarang dia dah stop. Okay, ada tak nak tanya soalan? Ini basic. Ini betul-betul punya basic. Dan saya tak akan pergi kepada kehadiran malam ni apa semua tu. Okay, Cikgu Suryati tanya, rekod tu akan rekod, ya, kesemua sekali yang kita sedang buat dekat dalam Meet tu, dia akan rekod kesemua sekali. The moment kita klik rekod, dia akan mula rakam. Dia akan mula rakam daripada saat kita tekan rekod sampai kita dah habis rekod, dia akan rakam. Termasuklah kita tekan script as,
kita tekak, kita klik apa, anak murid chat, kita buka chat apa semua dia akan rakam sekali. Okey. Pelajar pun boleh chat ya. Mengapa? Okey, Cikgu Tiu tanya boleh ke aplikasi Meet juga paparan skrip dibuka pada masa yang sama? Boleh buka pada masa yang sama. Tetapi jangan buka terlampau banyak tab. Nanti dia akan melambatkan, dia akan melambatkan sesi-sesi kita tu. Dia akan jadi macam tersekat-sekat. Okay, Cikgu Chong tanya berapa lama. Cikgu, mana tadi? Cikgu Chong tanya berapa lama satu sesi Meet ada had masa? Tak ada. Nak berdiskusi 15 jam pun tak jadi masalah. Okay. Cikgu Wong, bagaimana buka PowerPoint atau share entire screen? Baik, tadi dah tunjukkan cikgu. Maksudnya sebelum maksudnya tadi kan tadi saya dah dah tunjukkan, iaitu sebelum klik present now, cikgu buka siap-siap PowerPoint tu. Okey, cikgu buka siap-siap PowerPoint. Ha, katalah contohlah kata ni PowerPoint, ha, buka siap-siap dulu. Lepas tu bila buka dekat pergi dekat Meet, klik present now. Okey, klik present now. Lepas tu pilih boleh pilih window, tapi lebih sesuai pilih entire screen. Okey, entire screen ni senang. Kita buka PowerPoint, murid nampak PowerPoint. Kita buka Google Chrome, dia nampak Google Chrome. Okey. So lagi sesuai guna entire screen. Tapi kalau kita memang nak murid nampak satu benda je, nak murid nampak PowerPoint semata-mata, kita pilihlah a window, nanti dia akan keluarlah apa dia tanya. Window mana yang nak buka, dia akan keluar kat sini window-window yang kita buka. Okey, kita pilih window mana yang kita nak. Okey. Cikgu macam mana view nak difokuskan? Kalau record presentation seorang je ke? Boleh tanya. Eh, tak kisah. Record adalah untuk kita nak rakam. Sesi itu, sesi Meet tu masih boleh berjalan seperti biasa. Okay. Ha, cikgu OMG tu semalam kita tanya. Macam mana nak tukar apa? Background speaker dalam Meet. Okay. Cikgu OMG 1022. Okay. Sadly, nak jawab lah. Tak ada fungsi untuk tukar background dalam Meet. Dalam Microsoft Teams ada untuk tukar background. Yang Brosam tengah guna ni adalah sebab dia pakai third party app, iaitu dia pakai OBS kan? Pakai OBS. Jadi untuk YouTube, untuk Microsoft Teams ada. Untuk Meet tak ada lagi function untuk tukar background. Untuk green screen punya belakang eh? Cikgu tanya apa perbezaan Jamboard dengan Google Meet. Saya belum masuk ke tajuk Jamboard. So sabar sikit. Nangis saya sekarang. Cikgu Suriati tanya macam mana nak view difokuskan semasa presenting. Macam saya buat ni kan tadi kan, yang saya buka lepas tu saya duk buka bagi besar apa semua. Itu adalah function laptop cikgu atau function device yang cikgu guna. Kan itu tidak berkaitan dengan Meet pun. Okay. Itu macam saya sekarang, saya guna MacBook. Dia boleh, saya boleh fokus kan. Ada sesetengah laptop Windows pun boleh juga buat macam tu. Okay. So ia tak ada kaitan dengan Meet. Dia hanya function device apa yang cikgu guna. Okay. Cikgu Aida, boleh ke set supaya kita sendiri nampak bahan yang kita share kepada pelajar macam dalam Zoom? Saya nak jawab macam dalam Zoom. Zoom ni saya tak expert pun guna Zoom ni. Saya banyak guna Meet dengan YouTube ni lah. Saya rasa macam dalam Zoom tu maksudnya macam dalam Teams jugalah kan, bahan yang kita share kepada pelajar. Saya,
Okey, bahan apa tu? Soalan ni, bahan apa? Kita tak ada tempat untuk share bahan. Tetapi kalau benda tu dalam bentuk kalau dalam bentuk link, ada link kita boleh letakkan di ruangan chat tu. Kita boleh letak di ruangan chat. Okey. Meet dia lebih simple sebenarnya. Function dia lebih simple. Dia sebab apa dia macam ni tau. Okey. Ni saya jawab. Dia macam keluar sikit dari tajuk kita tapi sebenarnya dia menjawab banyak persoalan. Okey. Ada orang tanya. Kalau dalam meet macam mana saya nak share bahan macam dalam Teams? Okey. Google ni, Google dia punya ekosistem dia besar iaitu G Suite for Education. So kalau kita nak conference macam ni, kita guna Meet. Kalau kita nak bagi latihan dalam bentuk menaik, kita bagi Google Doc. Dia setiap satu benda, setiap benda kita nak buat tu dia dah ada app dia sendiri. So bukanlah kata Meet boleh buat semua benda, Google Doc boleh buat semua benda, dia bukan macam tu. Dia bukan berfungsi macam tu. Nak share bahan, kita guna Google Classroom. Dia macam tu eh. Okay. Apa lagi? Ada lagi soalan? Ya, yeah, ada. Cikgu Lukman tu. Okay. Kalau kita yang create meeting, macam mana kita nak fokuskan muka presenter masa guna Google Meet? Biar semua orang dapat tengok muka yang kita fokuskan. Kalau kita create Meet tu, kalau kita share presenter tu, dia sebenarnya dia macam ni. Kita pergi dekat Meet tu, katalah saya host, saya yang create, saya yang buat Meet tu. Tapi yang sedang bercakap orang lain. Okay. Kita boleh bagi tahu dekat peserta awal-awal tadi untuk pin kan. Untuk pin to screen ni macam ni. Pin. Kita letak, kita minta peserta pergi dekat nama orang tu. Okay. Lepas tu kita letakkan pin. Bila dia letak pin, akan keluar muka dia je. Okay. Lagi. Okay. Angin tu sebab saya duduk dekat tingkap. Ada. Macam duduk tepi pantai. Ya. Yeah. Okey. Kalau kita tak ingat step macam mana nak buat rujukan, okey, semalam saya ada jawab soalan macam ni. Apa-apa produk Google jika kita tak ingat, pergi ke google.com, lepas tu kita type produk apa yang kita nak tahu. Google Meet dan tambah perkataan help kat belakang dia. Google Meet Help, Google Classroom Help. Okay, lepas tu kita klik enter. Okay, bila kita klik enter, ambil yang atas sekali iaitu yang ada support.google ni, kita klik. Okay, ini adalah rujukan. Untuk yang tak join sesi saya semalam, saya ada bagi tahu memang saya tak bagi nota sebab Google ni dalam tempoh PKP ni aja, Google Meet dia ada berapa kali dah upgrade, kejap tambah tu, kejap tambah ni. So kalau saya buat nota, dia akan ambil masa yang panjang, lepas tu saya nak kena update balik. Jadi cara yang mudah adalah saya ajar terus cikgu semua macam mana nak cari panduan. Google dia memang dah buatkan panduan. So kat sini terus boleh nampak what's new in Google Meet. Requirement, download, cara nak download, cara nak start meeting. Lepas tu dalam meeting kita boleh buat apa. Semua dah ada kat dalam ni sebenarnya. Sama juga jika kita perlu bantuan tentang Google Classroom, kita pergi je dekat google.com, kita type Google Classroom Help. Lepas tu dia akan, kita boleh buka Google Classroom. Jadi kita boleh nampak what's new in Google Classroom. Nak sign in, nak set up, nak create, nak join, nak susun kelas, semua dah ada kat dalam ni. Okay, ini adalah panduan yang disediakan oleh pihak Google untuk kita semua. Okay, so yang Meet ni saya akan sekejap saya copy dulu. Copy joining info. Saya letakkan kat sini sekejap.
Ni ni bro Sam, jangan set, jangan share tau. Ni saya letak park park dekat situ. Okey. Saya akan tutup mic ni sekarang. Okey. Cikgu Aida, ada parents yang susah nak faham. Alamak. Oh. Ada parents yang susah nak faham bagaimana nak guna GC. Sebenarnya soalan ni saya telah jawab dalam sesi saya dengan SGM tajuk remote learning. Okey, nanti cikgu boleh pergi ke YouTube saya atau YouTube moderator kita, cari tajuk remote learning. Kat situ saya letakkan, saya buat sharing tentang macam mana kita nak memulakan pembelajaran jarak jauh, remote learning. Lepas tu macam mana kita nak, cadangan macam mana kita nak bagi parent tu involve dengan kita, bagi kerja sama. So kat situ saya ada share. Sesi tu juga 3 jam. Okay. Okay, Cikgu Nik Nur Erina tanya, pada pendapat Cikgu Aida, mana lagi friendly user? Okay. Ini adalah soalan yang sama semalam bila tanya VLE dengan Google Classroom, mana lagi best? Okay. Yeah, betul. Soalan ni yang ditanya. Okay. Kalau tanya saya, okay, saya tak pernah guna Meet, saya tak pernah guna Teams, okay. Tapi saya pernah join sekali pada sesi untuk Teams. Saya pernah join sekali je dan saya tak pernah host. Okay, saya bukan Microsoft expert. Saya bukan Microsoft expert. So untuk membandingkan adalah kurang tepat. Kurang tepat. Bagi saya mana-mana pun boleh mengikut keselesaan cikgu. Rasa nak guna yang banyak function, pergi dekat Teams. Yang nak guna lebih simple, boleh pergi dekat Meet. Tapi dua-dua ada kelebihan masing-masing. Okay, murid perlu tahu. Cikgu Aida, boleh tak terangkan sedikit tentang fungsi baru generate Google Meet di Google Classroom? Okay, ini adalah kalau kita nak invite. Kita nak invite murid kita yang ada dekat dalam group tu je, yang ada kat dalam group tu sahaja untuk masuk meeting. Jadi dia akan tadi dia akan nanti dia ada dekat email dia, dekat email murid tu, email apa? MOEDL dia. Ada orang kat pintu. Kejap iklan. Ada orang kat pintu. Okey okey. Okey. Biasalah apa? Cuti PKP ni banyak membeli barang di Shopee. Okey. Oh, okay. Okay, tadi apa tadi? Apa tadi soalan ni? Apa ni? Allah, saya pun. Yang lupa dah. Oh, yang pasal Google Classroom tu. Okay. Google Classroom adalah kita generate link untuk dia masuk ke dalam Meet sesi yang macam tadi yang saya tunjuk. Tapi dia dapat link tu melalui email dia. So kita generate dekat Google Classroom, kita hanya klik dia generate. So automatic akan create link. Jadi kita boleh copy link tu bagi dekat murid, sama je. Okay. Tapi yang dapat kita nak invite apa yang sedia ada dalam kelas itu. Okay, Cikgu Aida. Apakah cara presenter boleh tengok apa yang dibentangkan pada window Meet? Setakat ini memang itu je. Kalau dia present, dia buka apa, so itulah yang dia present. Dia bukannya nampak apa yang dekat screen dia. Bila dia buka balik dekat dia punya screen, keluarlah you present now. Bila dia pergi buka dekat screen lain, actually bila dia buka dekat skrin lain, skrin dia pun dah tukar lah jadi apa benda yang dia sedang present tu. Cuma dia tak nampak kan. So dia nampak apa yang dia sedang buka lah. Okay, ada soalan lain dia tak? Murid perlu tahu cara masuk Meet baru dapat join kelas. Sebenarnya simple je. Hanya minta murid install kan Meet dan minta dia
Okey, saya tunjuklah satu poster ni ke. Ya. Okey, sebenarnya kalau murid kalau kalau kita cakap murid, boleh boleh nampak kan? Bosan. Boleh boleh. Okey, sebenarnya kita boleh create benda yang macam ni. Kita buat macam infografik sikit ke, kita buat poster yang ringkas macam ni. Ni anak saya buat. Ni anak saya buat, dia lukis sendiri menggunakan apa? Drawing tab. Tu saya minta dia buat poster ni tentang cara nak masuk ke Google Classroom, cara nak join kelas. Okey. Jadi macam murid tadi, kita boleh bagi panduan ringkas, iaitu minta dia install, lepas tu mesti sign in guna account MOEDL. Lepas tu dia hanya klik sahaja link tu. Tak perlu, bagi saya lah, bagi saya tak tak complicated sangat pun lah need tu. So senang, senang nak ajar murid pun senang. Macam anak saya yang sekolah rendah pun cikgu dia ada buat kelas guna Meet tu, bagi saya mudah lah, tak complicated sangat. Hanya kita pastikan dia download kalau ada dekat phone dia atau dekat phone, kalau guna phone lah, dia download aplikasi Meet. Lepas tu make sure dia sign in guna account MOEDL. Kalau kat browser lagi senang. Browser hanya klik pada link je. Masukkan link tu, type dekat URL, terus boleh keluar yang join now tadi yang mula tu. Ya, Alhamdulillah Cikgu Chua ni dia kata penerangan Teacher Aida ni jelas lah bagi orang yang lemah IT. Okay, terima kasih Cikgu Chua. Saya memang harap hari ni dapat basic-basicnya lah tadi. Okay. Ya. Dan Cikgu Ngku Nur Aida pun dia kata Alhamdulillah sambil belajar, sambil praktikal terus. Sebelum ni guna Zoom, lihat daripada jauh-jauh je kawan-kawan guna apa GM ni. Google Meet. Tak ada tu. Tak ada pula orang tanya apa beza Zoom dengan Meet. Yang tanya Zoom apa Meet dengan Microsoft Teams. Itulah. Kalau tanya tu saya boleh jawab. Okay, Meet ni Cikgu Haslina tanya kena tetapkan masa ke? Okay, Meet ni dia punya dia tak ada, dia masalah dia adalah dia tak boleh tetapkan masa. Kalau cikgu nak masuk, kalau cikgu generate link tu, katalah cikgu create kan bilik mesyuarat tu, saya panggil bilik mesyuarat lah senang. Kalau cikgu create bilik mesyuarat tu pada pukul 11 malam. Lepas tu 11 tengah malam dah bagi dekat grup WhatsApp. Padahal nak guna pukul 10 pagi esok. Dia akan terus buka. Okay. Dia akan terus, siapa-siapa yang ada link tu boleh join. Kecuali anak murid, dia kena tunggu cikgu masuk dulu baru dia boleh masuk. So dia tak ada cara untuk penetapan masa. Penetapan masa dia tak ada. Okay. Tiba ada orang tanya apa beza Zoom dengan Meet. Ada. Saya tak nak jawab beza dia. Saya tak nak jawab beza. Tetapi saya nak cakap kalau cikgu kalau ada tiga-tiga ni orang yang suka guna Zoom, sekejap lagi memang akan marah dengan saya. Okay, saya tak berapa favor lah, tak berapa favor app Zoom ni. Tapi kalau cikgu nak guna account, nak guna Teams atau Meet tak jadi masalah, sebab kedua-dua ni digunakan melalui account MOEDL. Okay, ini saya cakap teknikal sikit lah. Kenapa Meet atau Teams lebih selamat berbanding Zoom? Orang yang pro Zoom dalam ni jangan marah. Okay. Google ni, okay, ni adalah knowledge. Bila saya nak buat trainer, kita belajar tentang polisi Google, iaitu polisi untuk perlindungan kanak-kanak. Okay. Children Online Protection Act. Nama dia COPPA. Okay, COPA ke COPPA macam tu, COPPA. COPPA ni untuk company-company sign dengan COPPA ni di bawah Akta Perlindungan Kanak-Kanak ni, company ini mesti bersetuju bahawa dia tidak boleh guna data budak-budak ni yang guna aplikasi dia untuk tujuan pengiklanan, untuk tujuan marketing, tak boleh. Jadi sebab tu lah bila cikgu guna Meet account MOEDL,
orang lain yang pakai akaun lain tak dapat masuk sebab kita nak protect kanak-kanak. Kita nak protect anak-anak di bawah 18 tahun berbanding Zoom yang lebih open. Siapa yang ada link terus boleh masuk. Ada link boleh create join terus boleh masuk. Jadi tak ada faktor keselamatan atau perlindungan terhadap kanak-kanak di situ. Okay, eh? Berbanding dengan guna Meet. Meet ni di bawah Google for Education kan? Okay, Google for Education dia memang sudah COPPA compliance. Dia memang telah aplikasi dia telah compliant dengan Akta Perlindungan Kanak-Kanak tadi. Kalau cikgu perasan guna YouTube sekarang bila kita nak upload video, dia akan tanya sesuai tak untuk kanak-kanak? Tak sesuai tak? Sebab sebab YouTube ni pernah kena ada isu saman lah. Ada isu saman. Jadi dia sekarang ni dia kena buat supaya video kalau sesuai untuk kanak-kanak, kita kena bagi tahu, kena buat satu bentuk pengakuan. Ni sesuai untuk kanak-kanak, ni tak sesuai. Ni adalah untuk perlindungan kanak-kanak. Meet adalah aplikasi Google di bawah Google for Education. Jadi nak ke tak nak ke, dia memang kena lindung kanak-kanak yang guna aplikasi Meet ini, termasuklah Teams. Okay. So saya memang tak favor Zoom sebab dia tidak menepati akta ni. Dia tak ada isu akta yang sign dengan COPPA ni, dia tak ada. Tapi Teams dengan Meet ada. Okay. So dari segi unsur faktor keselamatan, saya prefer Meet atau Teams lah. Siapa yang suka guna Teams, gunalah Teams. Siapa guna Meet, gunalah Meet. So kita kena, kita sebagai pendidik, kita sebagai ibu bapa kena ambil tahu sikit tentang Akta Perlindungan Kanak-kanak COPPA ni, COPPA. Saya pernah buat posting di Facebook saya berkaitan dengan COPPA ni. Okay, it is very important. Saya buat posting pasal COPPA bila timbul isu TikTok hari tu, TikTok yang KPT buat. This is very important lah. Kita selain dari kita nak buat sesi pembelajaran untuk anak murid kita, kita juga pastikan, kena memastikan keselamatan mereka, data mereka terjamin. Okay. Ya, yeah. Apa tu ada Cik Aida, Cikgu Hidayati. Dia kata, katakanlah kita dah nak tamatkan kelas tapi pelajar masih ada lagi, belum keluar. Adakah kita kena tunggu mereka semua habis keluar baru kita end call? Okay. So Cikgu Hidayati, tadi saya ada tunjukkan cara nak remove. So jika cikgu dah habis sesi Meet tu, cikgu hanya perlu remove saja semua murid. Okay, supaya mereka tak duduk kat dalam tu. Bila cikgu dah remove semua, barulah cikgu keluar. Okay, ni Meet berapa orang maksimum? Saya ulang lagi sekali. Meet adalah 25 orang. Tetapi Google membenarkan sehingga 250 orang sampai 30 September ini. Okay. Cikgu Nora Yusof, adakah ini related dengan security breach yang viral berkaitan Zoom? Ya, yeah, yang saya explain tadi berkaitan. Okay. So nanti boleh ambil tahu tentang COPPA sebab saya memang kalau kat Facebook saya juga saya buat sharing tentang online security, tentang digital parenting, tentang nak cara nak jadi ibu bapa yang celik IT sikit. Kita kena tahu jugalah benda-benda macam ni. COPPA tu COPPA. Children Online Privacy and Protection Act, kalau tak silap saya. Nanti cikgu cek balik betul ke tak. Hai Cikgu Amli. Ya, tak digalakkan buat perbandingan. Cuma saya terpaksa juga explain tentang Zoom tadi. Okay, tapi team saya rasa tak ada isu sebab dia masih lagi di bawah kategori education. Okay, so kalau tak ada apa, boleh kita sambung Jamboard. Ada orang ke? Okay. Boleh bagi FB tak? Nanti saya bagi FB. C-
Cikgu Lukman, Bro Sam, Cikgu Lukman tanya, ada tak penyelesaian untuk sekolah yang mempunyai 40 orang pelajar dalam satu kelas? Okey. MEET ni, dia sebenarnya, okey. MEET ni memang 25 orang secara interaksi, interaktif, secara interaktif 25 orang lah. Okay, maksudnya selepas 30 September dah kembali pada 25 orang kan, bukan lagi 250 orang. Tetapi untuk ni untuk kategori advance lah, bukan beginner dah ni. Tapi kita boleh generate link untuk Meet melalui Google Calendar. Melalui Google Calendar yang mana dia akan jadi sesi itu secara live kepada 100,000 orang. Mungkin saya akan sentuh sikit tentang ni masa kita belajar topik Google Calendar nanti. Okay, so untuk hari ni kita ni dulu. Untuk remove, kita kena remove sorang-sorang. Tak boleh remove serentak. Kita memang kena pergi dekat nama dia, remove sorang-sorang. Okay, lari tajuk sikit. Children Online Privacy Protection Rule. Ya, ya. Ilmu baru tu, Cah. Saya salah yang hujung lah. Rule tu. Act lah. Tapi Children Online Privacy Protection betul. Okay, 10 markah untuk saya. Okay, ini sangat penting sebenarnya. Children Online Privacy Protection ni sangat penting. Dan memang nanti saya sebenarnya ada kelas berbayar sikit lah. Kelas berbayar untuk ibu bapa atau untuk cikgu untuk jadi celik IT. Antaranya memang akan cakap tentang COPPA ni. Yang semua tu special kena, kelas. Semua kena sertai tu, Tuan Aida. Itu memang tujuan ni kita nak ramai lagi ibu bapa dan guru-guru lebih celik IT. Sebab kita banyak guna phone, kita banyak guna online device. Yang ni ada soalan yang sama lagi Cik Aida, berkaitan dengan remove pelajar tu, kalau kita keluar adakah ada masalah tak dengan group tu? Tak ada masalah. Saya tak pasti sama ada bila kita keluar automatik dia yang pelajar yang lain keluar ke tak. Nanti saya akan check semula dekat apa group yang help tadi. Yang saya tahu budak memang tak boleh join kalau cikgu tak ada. Kalau cikgu keluar dulu sebelum pelajar, saya tak pasti sama ada automatik budak akan keluar semua sekali ke atau macam mana. Okay, itu saya check semula nanti ya. Okay. COPPA, ya betul. Children Online Privacy Protection Act. Betul lah act kan? Sebab ni. Lama saya kena study benda ni sebelum dapat certified trainer. Dia ada tiga polisi Google yang saya kena study antaranya sebelum saya boleh dapat certified trainer tu. Memang kena study betul-betul sebab bila kita nak jadi trainer kan, kita kena tahu tentang akta supaya kita boleh bagi apa training kat sekolah. Oh, kakak dah tu kan bunyi. Okey. Okay. Kalau Cikgu Fakhruddin cakap disarankan guru biar semua pelajar. Kalau saya sarankan remove ke semua pelajar. Baru kita keluar. Okay, cikgu ni, cikgu Wong nak rehat 15 minit. Dia sebenarnya kita bersoal jawab ni sebenarnya kita dalam keadaan rehat lah sebenarnya. Kan? Lepas ni kita akan masuk sesi apa? Sesi jambok lah, teacher. Yes. Lepas ni sesi jambot. Tu Cikgu Wan Suzila. Betul lah A for X. Tengok. Okay. Okay tu Cikgu Fakhruddin kata setahu saya bila host keluar dulu pelajar boleh interaksi. Kalau macam tu sebelum kita keluar kita remove ke semua pelajar. Okay. Lebih mudah kalau kita buat link Meet dalam GC. So pelajar boleh klik melalui GC. Okay. Macam mana nak pastikan rakaman kita jadi owner bukan student kita? Okay. Cikgu sebenarnya jangan risau.
Katakan kita buat sesi, kita buat sharing tu, kalau orang lain klik record, tapi kita yang host bilik mesyuarat tu, kita punya semua rakaman tu akan masuk kepada kita juga. Okay, so kita akan tahu. So jangan risau yang tu. Okay, jadi kita pesan ke orang, jangan record, nanti kita akan dapat juga rakaman tu. Macam mana nak lihat balik rekod rakaman? Tengok di Google Drive. Habis saja sesi Google Meet, ambil masa sikitlah sejam, dua jam. Google akan hantarkan rakaman itu ke, dia akan maklumkan melalui email dan kita akan dapat tengok dalam Google Drive. Okay, Madam Lee, boleh kita type atau tulis sambil tunjuk paparan pada Google Meet? Itulah yang nak ajar pasal sekejap lagi ni. Okay, Cikgu Intan Baizura kata bila pelajar guru keluar dulu, pelajar lain tak keluar. Okay, ni saya dah jawab tadi, iaitu sebelum kita keluar, make sure kita remove ke semua pelajar. Okay, kita remove. Cikgu Rohani tanya, slide show dalam PowerPoint ada movement. Sebenarnya bila kita present je, dia macam ni konsep dia tau. Bila kita present dekat meet, dalam meet tu kita present, maksudnya apa yang kita nampak, pelajar nampak. Kalau kita nampak benda tu ada animation bergerak, itulah yang pelajar nampak. So jangan risau. Okay. Okay. Kita nak pergi ke sesi seterusnya. Tu pasal kopa tu nanti cari kat Facebook saya. Saya buat penerangan, dia panjang tapi sebenarnya dalam bentuk bahasa yang mudah difahami lah. Ni macam kita selalu duk share muka anak murid kita. Kita kena blur kan cikgu. Tambah-tambah sekarang Malaysia kita dah ada akta kanak-kanak kan. Lagilah. Kalau parent boleh saman kita, kita tak boleh share apa hasil kerja atau muka anak murid kita sesuka hatinya, okay. So dalam pada kita nak online, kita mesti kena jaga privacy, kita kena tahu apakah atau etika untuk menggunakan untuk buat kelas online. Benda-benda ni kita kena ambil tahu sikit lah. Okay. Okay, saya rasa kita dah boleh sambung. Okey, dipersilakan Teacher Aida. Okey. Jadi tadi saya dah tunjukkan cara untuk guna Google Meet. Okey, dah tunjukkan cara nak guna Google Meet. Lepas tu bila dah guna Google Meet, saya juga dah tunjukkan cara untuk sekejap. Okey. So untuk sesi Jamboard ni, okay, Aisyah mana tanya? Okay. Dah dekat apa 2 jam baru kita masuk Jamboard. So Jamboard ni sekejap je. Okay. Sekejap je. Okay, tadi saya dah tunjukkan cara nak guna Google Meet. Okay, ada lagi satu isu, iaitu sebab tadi dah ada soalan yang keluar, iaitu cikgu dah tahu bahawa sesi nak mengajar secara online, secara bercakap-cakap yang popet macam saya buat ni, okey cikgu dah tahu. Lepas tu murid nak interaksi melalui chat pun cikgu dah tahu. Lepas tu juga dah tahu nak share screen, nak kongsikan screen supaya semua orang nampak benda apa yang kita sedang view. Maksudnya kita nak murid nampak kita punya PowerPoint, murid nampak apa yang kita sedang buat di laptop kita, okey. Sekarang kita cikgu kan mesti nak kena ada papan hitam. Saya namakan papan hitam lah. Okay, kita nak papan hitam. Tapi takkanlah dekat rumah kita dah lah tempoh PKP pula. Kalau bukan PKP pun takkanlah kita semata-mata nak pergi beli whiteboard kan. Tak logik lah nak pergi beli whiteboard semata-mata nak mengajar dalam tempoh PKP. Kan habis PKP terus buang pula. Okay, so solution dia adalah menggunakan Google Jamboard. Google Jamboard ni, Google Jamboard ni dia macam whiteboard je. Dia sebenarnya sangat simple. Okay.
sangat simple, iaitu Google Jamboard ni adalah whiteboard versi online. Ha, tu je, senang. Okay, katakan cikgu mengajar. Bila mengajar nak tunjukkan jalan kira, susah pula kan kalau macam matematik, contohnya matematik tambahan, banyak huruf-huruf lah, banyak yang angka-angka kecil tu, X, Y lah, apa benda semua tu kan. Jadi bila macam tu, takkanlah nak pergi tarik pula whiteboard, pergi beli kat kedai pula, jadi satu isu masalah pula kan. Jadi solution dia adalah, tadi dah belajar cara nak present, nak tunjuk screen. Okay, sekarang kita saya nak tunjukkan cikgu guna Google Jamboard. Okay, Jamboard ni tak kisah apa-apa account pun. Cikgu nak guna tapi ingat kalau MOEDL, MOEDL ni satu je, dia memang bukan pelik sikit. Dia sebab tertakluk kepada COPPA tadi, sebab tu kena cakap pasal COPPA. Jadi kalau guna MOEDL untuk Google Classroom, pastikan guna Jamboard, guna Google Slide, guna Google Drive, semua atas account MOEDL untuk mengelakkan masalah. Nanti tak boleh buka lah apa semua. So kenapa dia buat macam tu? Macam saya cakap awal-awal tadi, MOEDL adalah domain yang tertutup untuk kita jaga privacy anak-anak kita, anak-anak murid kita. Okay, nanti KPM tak nak disaman, tak nak disaman atas apa-apa isu. Atau kalau kita kata kita buka MOEDL tu, domain tu orang lain boleh masuk, nanti akan menyebabkan ada orang boleh curi data lah ke apa macam tu pula. Okay, so saya akan buka Jamboard dekat sini. Saya akan tunjukkan Jamboard. Kalau cikgu guna account MOEDL, make sure sign in guna buka melalui account MOEDL lah. Okay, kalau tak guna, untuk saya tunjukkan hari ni saya guna je apa-apa account lah. Okay, so Jamboard ni sebenarnya boleh je cari dekat 9 titik ni, 9 titik ni, atau nama dia Waffle. Ni nama dia, dia ada nama tau. Cantik nama dia, Google Waffle. Tapi orang dah jarang guna. Orang, kalau kita letakkan cursor kat sini, dia akan keluar nama sebagai Google Apps. Okay, dia ada nama Google Waffle sebab macam waffle. Ni dah lah puasa kan, cakap pula pasal waffle. Jangan. Aisyah dah kata jangan. Okay. Okay, jadi saya guna so Jamboard ada dua cara untuk kita akses. Satu melalui Google Apps ni. Okay, kalau dalam Google Apps ni kita cari kat bawah, adalah jumpa Jamboard. So, atau satu lagi cara adalah kita buka Jamboard baru melalui Google Drive pun boleh, tak ada masalah. So saya akan buka di sini, saya klik terus Jamboard melalui Google Apps ni. Okay. Okay, so kat sinilah function anak saya pada hari ini, sebab dia lebih cekap menggunakan okay, sekejap, tunjuk sikit. Okay. Ni, terbalik pula. Lepas hari tu UPSR dapat 5A, saya beri dekat dia drawing tab. Okay, so dia lebih cekap menggunakan drawing tab ni. Murah je, 100 lebih je kan, macam kan? Okay. Jadi so hari ni apa yang saya buat, sampel yang saya buat tadi adalah dibuat oleh Aisyah Humaira. Ni belum tunjuk lagi sampelnya. Okay, so bila buka Jamboard ni, dia akan kosong, dia tak ada empat macam saya ni, tak ada langsung empat, dia kosong je. Dia akan ada kat atas tu nama Google Jamboard, lepas tu dia akan about Jamboard, Jamboard help. Ni help ada je. Okay, tapi Jamboard ni sebenarnya sangat simple. Dalam bahasa mudah, Google Jamboard adalah whiteboard versi online. Jadi kalau cikgu mengajar dekat Meet, lepas tu nak tunjuk jalan kira, bolehlah present Meet, presentkan dekat Meet tu dan buka Google Jamboard. So dapatlah murid tengok. Okay, so kalau nak buat Jamboard, nak buat Jamboard baru, kita klik tambah yang berwarna oren, New Jam. Pasal apa nama dia Jamboard tak pastilah. Okay, mungkin nama whiteboard terlalu biasa kot, so dia buahlah nama Jamboard. Okay, colour pun oren macam jam. Bulan-bulan puasa cakap dia makan. Okay, saya klik pada New Jam. Anak dah bising. Saya klik pada New Jam.
dia akan terus keluar bot berwarna putih ni. Ha, okey. Okey ya. Semua dah nampak kat sini bot berwarna putih ni. Okey. Sekejap saya buka lagi satu jam. Cancel. Okey. So bila kita klik saja pada new jam yang warna oranye bawah, kalau laptop pun ada, laptop pula dah ni memang laptop. Kalau phone pun ada, kita install saja aplikasi Jamboard. Okay. Kalau dalam phone, kita install aplikasi Jamboard. Pasal tu, suka, saya suka guna produk Google ni. Nak apa-apa je boleh. Nak buat pengiraan macam Excel, ada Google Sheet. Nak buat nota, ada Google Doc. Nak buat, nak mengajar, ada Google Classroom. Okay, nak buat online session, ada Google Meet. Semua ada all in one. Jadi saya memang peminat produk Google. Okay, so ini adalah contoh lah. Ni contoh Aisyah buat. Aisyah jangan gerakkan dulu benda tu. Benda stylus tu. Okay, so dia ada beberapa jenis background. Okay, contohlah. Kat, di depan ni kosong kan, dia akan keluar kosong ni. So kita boleh tukar kepada background. Nak background ada titik-titik, ni mungkin cikgu kurang jelas, tapi kalau buka dekat buka dekat screen sendiri akan nampak lah dia ada titik-titik. Macam kalau kita nak ajar anak murid macam tahap satu yang cantum-cantum ABC tu ke. Okay, atau dia ada jenis garis-garis, macam buku yang garis satu pun ada. Ni buku garis satu ni nampak tak? Mungkin tak berapa jelas sebab dia very light. Kalau buka dari laptop sendiri atau dari phone sendiri boleh nampak. Lepas tu dia ada background petak-petak macam buku matematik. Buku matematik yang petak kecil tu. Buku nombor berapa tah. Lepas tu dia ada lagi satu jenis petak-petak, tapi macam kertas graf gitu. Tapi warna kelabu. Lepas tu dia ada background warna biru dan background warna hitam. Okay. So dia ada nama lah background ni. Dots, rules, square, graf. Oh memang nama dia graf pun. Okay. Blue dan chalkboard. Okay. So katakan saya tukar balik kepada background yang putih. Okay, dan di tepi ni dia ada pen, dia ada erase, nak padam kan. Erase, lepas tu select, maksudnya kita dah pilih pen. Lepas tu nak patah balik kepada bentuk kesa yang mouse punya ni. Kita boleh pilih select ni balik. Lepas tu ni untuk sticky note, ni untuk masukkan image. Dan yang ni untuk laser. Laser ni untuk macam kita guna pointer lah masa kita mengajar kan. Kita mengajar dalam kelas, kita boleh guna yang pointer tu. Mengajar dengan anak murid kalau guna Meet, lepas tu kita buka Jamboard, guna laser ni. Dia macam pointer gitu. Okay. So saya tunjuk sikit guna pen ni. Okay. Kalau pen ni dia ada, dia ada pen, marker, highlighter, dia ada brush. Lepas tu dia ada color black, color blue, hijau, kuning, merah semua ada. Okay. Aisyah ambil warna red dan ambil marker. Marker ni? Okay. Sekarang tulis. Kelas. Okay. Nampak? Ini Aisyah tengah tulis. Okay. Kelas Google. Kelas Google. Okay. Tapi ini memerlukan stylus kalau nak tulis macam ni. Katalah tak ada stylus. Okay. Katakan tak ada stylus. Boleh je guna sticky note tadi. Typekan aja. Kelas Google. Dengan teacher Aida. Okay. Saya klik. Saya boleh pilih saya nak sticky note color green ke, biru ke, pink ke, oranye ke, atau saya nak dia clear je. Clear kat sini dia akan transparent lah, dia tak nampak. Okay, saya pilih kuning. Lepas tu saya klik save. Bila saya klik save, okay yang ni saya dah tak nak tambah, saya klik cancel. Okay, so saya nak besarkan pun boleh, saya nak kecilkan pun boleh. Atau tiga titik ni saya boleh duplicate. Okay. So saya boleh duplicate, saya boleh delete. Kalau saya nak duplicate, saya nak buat tajuk apa dengan
Teacher Aisyah. Okay, buat color pink pula. Ha, click save. Ha. Okay, so saya boleh besarkan. Okay. Atau saya boleh klik pada add image. Ni baru tunjukkan, belum lagi macam mana nak share. Okay. So saya nak search image, nak suruh budak cari gambar rose. So rose. Saya klik search. So apa yang kita duk cari kat Google search, ini pun sama je. So saya pilihlah satu gambar. Bila saya pilih, pastikan keliling dia ada warna biru macam ni. Maksudnya dia dah selected lah. Dan saya klik select. Dia akan masukkan gambar bunga rose tadi ke dalam Jamboard kita. Yeay, dah ada bunga. Okay. Lagi kalau saya tersilap, saya boleh klik erase ni. Okay, saya klik erase. Lepas tu saya padam balik. Saya padam balik apa? Tulis yang saya tulis tadi. Okay. Saya delete atau saya pergi select balik. Saya cuma klik dan delete. Okay. Banyak benda kita boleh buat dengan Jamboard. So konsep dia memang macam macam whiteboard lah. Dia macam whiteboard. Okay. Contohnya ni yang Aisyah buat lah. Iaitu pakai sticky note, lukis, pakai marker pen, pakai pen kecil, masukkan gambar, semua contoh dia ada bagi. So dia guna background, ni background yang bergaris. Yang ni pula dia guna background berwarna hitam, ada gambar kucing dia masukkan. Lepas tu ada yang dia lukis, okay, ada yang dia tulis. Budak ni memang suka melukis. Okay, kemudian ni cikgu yang mengajar matematik. Contohnya, saya suruh dia buat sampel ni semalam. Mathematics form 1. Okay. Algebra expression. Simplify the following. So soalan ni, buat soalan. Kemudian kita boleh invite murid kita untuk jawab kat sini. Nanti saya tunjukkan cara dia. Okay. Atau nak suruh selesaikan soalan, nak guna buat background color lain. Apakah nilai X? So boleh suruh budak bulatkan mana jawapan. Atau soalan juga. Okey, cikgu tampal soalan. Lepas tu suruh sila jawab. Ali, sila jawab soalan 1A. Jadi Ali pun tulislah dekat A ni jawapan. Abu, sila jawab soalan 1B. So Abu pun tulislah jawapan dekat B. Okey. And then boleh lagi bahagian soalan 2. Tadi yang ini sama. Saya boleh klik ni di bahagian expand frame bar ni. Saya klik kan. Saya boleh ubah. Saya nak soalan ni pergi ke belakang. Saya boleh move. Ni saya sedang drag. Saya drag. Katakan saya drag ni. Yang mouse saya ni, tengah ni, saya nak pergi bawa dia ke depan. Okay. Saya boleh gerakkan. Okay. Atau saya dah tak nak soalan ni. Saya tersalah. Sekejap. Kalau kata saya dah tersalah, saya nak delete. Nak delete satu page je. Okay, katakan saya nak delete satu je page. Saya dah buat beberapa page yang saya tak nak. Jadi saya boleh delete balik. Saya klik pada expand tadi. Lepas tu saya delete. Sekejap eh. Okay, tak apa. Saya buka balik account. Saya pergi ke account yang saya nak. Lepas tu saya cari balik Jamboard. Benda ni simple je. Ini adalah penyelesaian yang terunggul lah bagi saya. Ya je guna bahasa. Okay. Beginner's Jam ni saya klik balik. Okay, saya tunggulah dia buka balik. Benda ni dia semua park. Dia parking dekat dalam Google Drive. Okay, jadi nak belajar tentang Google Drive, kena join juga session saya yang seterusnya. Session bila tah? Last kot, hari Khamis. Okay, so katalah saya dah tak nak jam, saya tak nak delete semua. Saya cuma nak delete satu page. Kat sini ada 10, yang first ni je saya nak delete. So saya hanya atas ni yang ada 1/10, maksudnya ada 10 page ni. Saya klik pada expand frame bar. Saya carilah mana satu jam page yang saya nak delete. Okay, saya klik 3 titik dan saya klik delete.
Atau saya nak copy, saya nak buat satu lagi salinan. Soalan tu soalan apa ni? Soalan yang sama, saya boleh klik dan saya boleh duplicate kan. Okey. Apa lagi? Contoh soalan, contoh background. Senaraikan sumber tenaga yang boleh diperbarui. Senaraikan sumber tenaga yang tidak boleh diperbarui. Ini contoh je. Okey. Kalau dah tersalah, boleh klik pada clear frame. Dia akan kosongkan balik. Atau kita undo balik. Okey. Kalau kita nak share dengan murid, dia ada dua cara lah. Satu, kalau kita share, kalau kita share dengan murid, kita klik share. Boleh share, klik share. Kita boleh copykan link atas ni dan copy link ni masukkan ke dalam Google Classroom. Okay. Atau kita masukkan melalui email. Masukkan email. Siapa punya email yang kita nak invite untuk dia edit. So secara automatik dia boleh edit. Atau satu lagi jika kita nak dia view, dia boleh tengok aja. So dia ada dua jenis access lah di sini. Sama ada kita nak bagi dia edit atau kita nak bagi dia view. Okay, tu terpulang kepada kita. Okay, so kalau kata nak guna dalam Google Meet, ambil saja link kat atas ni, link ni. Okay, pastikan kita pilih function apa kita nak. Public tak mau, public kita nak guna dengan anak murid kan. So anyone with the link, boleh klik pada on. Anyone with the link, lepas tu katakanlah orang tu boleh edit. So kita klik save. Link dia akan ada di atas ni. Copykan link dan letaklah dekat chat Meet tadi. Kan kita tengah present dalam Meet kan. So murid semua boleh buka. So sebab sekarang ada beribu-ribu-ribu kat dalam ni, saya tak share lah link dia. Kalau jam terus saya dengan laptop. Bukan setakat jam buat ni. Laptop sekali jam. Okay. So Google Jamboard ni simple je, senang je. Boleh test sendiri. Saya cari soalan. So barulah ada interaksi kan. Ada murid. Ada interaksi antara guru dan murid. Instead of guru je bercakap. Kita tak maulah guru je yang bercakap. Pepek-pepek macam saya ni. Saya tengah duk pepek-pepek. Cikgu semua dengar je apa yang saya cakap. So kalau kita guna Meet dan kita dalam sesi Meet kita tu, kita guna Jamboard, kita guna Google Slide. So kita boleh kita bagi akses pada murid. Cikgu Rozan tanya macam pen. Ya, macam pen. Tapi pen ada share link tak? Tak ada kan? Pen, kita tak ada share link kan? Pen. Dan dia lebih complicated lah pen. So dia kan lagi advanced. Dia ada banyak function. Jamboard ni simple je. Macam whiteboard lah. Okay. So kalau murid dalam, Cikgu Jane tanya, kalau murid dalam Google Meet, dia boleh gunakan Jamboard pada masa yang sama kita guna, ya boleh. Memang boleh. Dalam Meet tadi, kita letakkan link. Macam mana nak dapatkan link, saya dah tunjukkan cara tadi. Nanti boleh view balik video ni. Jadi klik saja link ni, masukkan dekat ruangan chat. Tadi sebab tu introduce app Meet dulu supaya cikgu nampak chat kat mana apa semua. So letakkan link dekat chat. Murid akan klik, dia pun boleh buka. Pada masa yang sama, kita terus boleh nampak murid buat apa, kita buat apa. Mungkin boleh letakkan dulu setiap page kan. Kat atas-atas ni letak, katalah satu soalan yang sama. Soalan letak kat page yang pertama, okay. Lepas tu nak murid jawab asing-asing, cakap je dengan dia. Okay, setiap orang jawab page apa buat page sendiri masing-masing tapi masih dalam Jamboard yang sama. So kita boleh nampak, terus kita boleh check ke nak tanda ke, tak jadi masalah. Okay, selain dari guna mouse, macam mana cara lebih mudah menulis? Okay, macam saya tunjuk tadi, saya guna drawing pad tapi saya bukan nak promote produk kat sini. Yang ni ikut cikgu lah. Jadi kalau yang ada Apple apa, Apple Pencil ke, boleh guna Apple Pencil. Kalau guna phone, guna jari je. Guna jari untuk tulis kan. Kalau guna phone senang je.
kalau tak guna mouse, tapi mouse tu leceh lah sikit. Kalau tak setakat nak tulis yang biasa-biasa, gunalah macam saya buat ni, iaitu saya guna sticky note. Soalan ni saya buat dekat sticky note. So murid pun boleh je jawab kat sticky note. So dia boleh ambil sticky note, dia tampal kat situ. Okay. Jambot tu kalau dah penuh satu page, nak ke page baru macam mana? Sebenarnya kita klik je next, atas ni kan? Next frame. Okay, sekarang ni frame ni, dia ada 9 semua. Saya sedang buka frame yang ke-8. Saya klik sebelah. Okay. Saya klik sebelah. Dia kosong. Saya klik lagi sebelah. Sekarang ada 9 frame. Saya klik lagi sebelah. Automatik dia akan create saja satu page baru. Nampak dia dah jadi 10. Saya klik lagi 11. Saya klik lagi jadi 12. Dia macam tu je. Dia simple je. Okay. Okay, Cikgu Intan tanya, jika kita present dari Meet dan Jamboard tu pelajar akan nampak tak cikgu? Okay, kalau cikgu guna Meet, lepas tu cikgu present dalam Meet yang senarai nama dekat tepi tu tadi, yang bahagian tepi people tu dia akan ada dua nama kita. Satu nama yang nampak muka kita kamera, satu yang akan nampak screen apa yang kita guna. So, minta pelajar klik pada screen kita tu. Jadi dia akan nampak. Kalau kita buka Jamboard, dia nampak Jamboard. Kalau kita buka Google Slide, dia nampak Google Slide. Kita buka PowerPoint, dia nampak PowerPoint. So make sure dia pilih screen atau presenting tu. Okay. Maximum frame. Tak pernah lagi lah try yang sampai menyebabkan tahap dia cakap, oh you are no longer can access ke, can add ke. Saya rasa macam tak ada je limit. Dia save dengan sendiri ke? Ya. Yeah. Semua aplikasi Google Sheet, Google Slide, Google Doc, Google Form, dia tak perlu tekan save. Dia akan automatic save. Bagi dia ruang masa sikit, kita type apa-apa, kita biar dalam 1-2 saat, dia akan terus automatic save. Okay. Bagaimana guna Jamboard ni? Okay, Cikgu Badruddin tanya, adakah murid boleh tunjukkan bahan yang dihasilkan dalam Meet? Dia present lah. Okay. Murid present. Dia boleh kita boleh tengokkan apa yang dia buat. Okay. Guna Cikgu Wan Hazilah tanya, guna Jamboard ni untuk share dengan student hantar satu persatu ke? Yang itu adalah mengikut kreativiti Cikgu. Saya cuma introducekan Jamboard ni. Cara cikgu nak guna adalah bergantung kepada cikgu sendiri. Kalau nak semua orang edit dekat Jamboard yang sama, bagilah link tu dekat chat. Kalau nak satu orang, satu jam. Create lah banyak-banyak jam siap-siap. Okay, lepas tu share melalui email. Okay. Okay cikgu. Boleh tak kalau kita suruh boleh tak kalau kita suruh murid dah jawab soalan yang kita berikan dalam GC untuk jawab dalam Jamboard? Link yang kita dapat dari Jamboard ni, yang kita klik share ni, kan, link ni, paste kat dalam Google Classroom. So murid dapatlah jawab. Tak semestinya kita nak bagi melalui Meet je. Okay eh. So barulah apa, ada dua benda ni, barulah kita punya online session digabungkan dengan Google Classroom semalam. Okay, Google Classroom untuk kita bagi assignment, kita bagi nota. Google Meet kita nak buat sharing bersemuka. Lepas tu kita nak perlukan explanation, nak tunjuk jalan kira, nak conteng-conteng, guna Jamboard. Gabungkan ketiga-tiga ni, mesti confirm cikgu punya pentadbir sukalah. Bagaimana guna laser? Laser tu macam pointer je. Kita just saya klik. Okay, so saya klik pada laser, saya pilih lah. Okay, mana A? A mana? A, budak yang jawab A lah contoh. Sekejap lagi dia hilang lah. Dia macam pointer. Okay. Karim mana? E dah jawab ke belum ni? Belum lagi ni E. Okay, contoh je. Simple je. Simple sangat.
Okay, murid tak boleh jawab terus. Ikutlah, yang tu adalah mengikut kreativiti cikgu. Yes, ID yes dari KPM boleh guna Google Meet ke tak? Tak pasti, saya tak pernah check ID yes saya. Sebab masa habis kontrak, saya masih di BTP, saya masih di KPM. Kita orang yang kat KPM adalah yang terawal dia disablekan kita orang punya ID. So saya tak pernah check, saya tak pernah guna dengan apa ID yes. So cikgu yang ada phone tu boleh try sendirilah takut. Okay, bagaimana kita nak kena pasti pelajar mana yang respon kepada soalan kita? Minta lah pelajar tu tulis nama dia kat situ. Okay, dah kot. Bagaimana nak kena pasti pelajar mana yang jawab yang respon kepada kita? Suruhlah dia tulis kat situ sebab Jamboard ni adalah aplikasi yang simple. Okay, kalau Google Slide tu bolehlah juga kita nampak. Siapa yang edit, okay, murid mana yang edit, okay, berbanding Jamboard ni dia tak adalah nampak sampai macam tu. Dia just untuk interaktif atau senang cerita penyelesaian yang simple kepada orang yang tak ada whiteboard. Kalau dalam kelas ada apa, projector kan, sambung laptop dengan projector terus boleh guna conteng-conteng dekat Jamboard kita, nampak dekat papan putih kat dalam kelas. Okay. Saya try guna handphone yes. Sekejap, yang yes tadi tu yang mungkin tak support, dia bukan support, dia sama ada dia enable atau disable kan app tu. Semua account education boleh guna semua jenis aplikasi. Account yes, account MOEDL, account apa SGM ke, semua kita boleh guna Google Classroom, semua orang boleh guna Meet, semua orang boleh guna Drive, semua boleh guna. Bergantung kepada admin dia offkan app tu atau dia onkan. Okay. So bukan tak support tapi dia disablekan aplikasi tu. Okay, ada komplikasi tak menggabungkan? Soalan macam dari doktor, komplikasi. Menggabungkan produk Google dengan apa tu? Bagi satu contoh produk yang lain. Saya tak ada masalah kot. Saya rasa guna selagi dia boleh guna je, tak jadi masalah pun. Okay, ada tak lagi? Puan, boleh ke berapa orang murid tulis atas Jamboard yang sama seperti di kelas? Macam kita whiteboard, kita tulis suruh budak pergi jawab whiteboard. Berapa orang pun boleh kan? Macam tu lah juga. Dia cuma Jamboard ni versi online, whiteboard versi fizikal. Okay. Boleh guna Meet dan Jamboard pada peranti yang berbeza? Okay je. Tak, sebenarnya bukannya Jamboard ni mesti kena guna dengan Meet. Cuba cikgu tengok. Saya buka Jamboard, saya dah tak buka pun Meet. Okay, saya cuma bagi satu cadangan penyelesaian bagi cikgu sebab cikgu yang belajar tentang Meet mesti akan ada timbul persoalan. Contohnya saya ajar at maths, macam mana saya nak guna Meet? Takkan saya nak explain dekat budak? So saya bagilah satu penyelesaian, iaitu kalau guna ajar subjek yang memerlukan dia menerangkan atau memerlukan dia conteng jalan kira, so dia boleh gabungkan Google Meet dengan Google Jamboard. Bukannya saya kata dua-dua ni mesti kena guna serentak. So kena faham tu. Okay, boleh je guna berbeza-beza, tak jadi masalah. Dalam GC ada Jamboard? Tak ada, dalam GC tak ada Jamboard. Dalam GC kita insertkan Jamboard melalui Drive. Okay. Habis PKP apply Jamboard. Betul. Sambung dengan apa? Apa dia tu, binatang tu nama? Dia orang Kedah suka sebut binatang. Sambung dengan apa, projector. Sambung dengan projector. Oh, Kedah lah macam tu, semua benda pun binatang. Okay. So
So kita boleh sambung dengan projector, so kita boleh project kan, kita nampak kan. Kalau tak ada whiteboard dalam kelas, tu lah penyelesaian dia. Okay. Macam mana nak dapat alat yang saya tunjuk ni? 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 Oh, saya beli kat Shopee je ni. Ni. Ada version yang kecil. Ni version yang besar. Version kecil ada kan, Syah? Ada. Ni saya beli 100 berapa tah. Saya beli kat Shopee. Tapi saya beli dari seller Malaysia. Supaya kalau apa-apa saya boleh refer balik. Okay, ada lagi soalan. Bolehkah copy mathematical equation dari digital textbook dan paste? Boleh? Okay. Katakan cikgu ajar admat. Ha. Muncul cikgu yang mengajar admat, cikgu yang mengajar kimia, cikgu yang ajar fizik, benda-benda yang ada equation atau ada simbol-simbol yang memerlukan. Dia, maksudnya nak menaip keyboard limited. Boleh je. Cara dia adalah buka digital textbook tu kan, bukalah digital textbook. Lepas tu cari, cikgu boleh screenshot. Lepas screenshot, paste kan. Macam ni, macam saya tunjuk ni. Ni screenshot ni. Okay, screenshot. Lepas tu paste kan ke dalam Jamboard tu. Macam tu je cara dia. Atau yang pakai apa, snipping tool. Yang kalau Windows dia ada snipping tool kan. So dia boleh macam crop gambar tu. Masukkan ke dalam Jamboard. Okay. Boleh ke Cikgu Aida demo sekejap cara guna Meet dan Jamboard serentak? Bukan tak boleh, tapi sekarang saya sedang stream dekat YouTube. So RAM dah agak high kan. Agak tinggi. Lepas tu saya buka Meet lagi. Kalau saya present lagi, dia akan, dia tak crash lah. Jaranglah MacBook ni crash. Tapi dia akan slowkan sangat-sangat. Itu je yang saya risau. So mungkin cikgu boleh try sendiri kot. Iaitu buka Meet. Buka Meet. Lepas tu sebelah satu tab lagi buka Jamboard. Lepas tu dekat Meet tu klik present. Klik present. So bila present, buka Jamboard. Nampaklah apa yang kita buka tu, orang lain boleh nampak. Macam tu. Apa nama benda yang Cikgu Aida beli untuk anak tu? Berkenan sungguh dia. Orang yang sama ke tanya ni? Orang yang sama. Nama dia drawing tab. ini lagi. Apa? Drawing tab. Kalau kat Shopee, type je drawing tab. Drawing tab. Ada nama lain ke? Masa saya cari kat Shopee, saya type nama drawing tab. Sebenarnya bukan saya cari, dia cari sendiri. Ibunya check out kan sahaja. Anak yang cari sendiri. Okay. Cikgu Abidah ajar lukisan kejuruteraan. Cikgu cuba follow YouTube Cikgu Romi. Dia ajar sama kan, lukisan kejuruteraan kan. Saya nak suggest pun, saya ni ajar sekolah rendah, saya ajar BI. So BI sekolah rendah, saya tidak memerlukan app yang canggih-canggih sangat. Setakat saya guna Meet, Jamboard ni dah mencukupi lah untuk saya. Harga saya beli 140 lebih ke below 200. Kena tengok brand. Ada brand yang mahal, ada brand yang murah. Saya beli ni below 200. Okay. Budak memang suka Jamboard. Dia memang akan suka. Kalau cikgu buat Meet, katalah untuk lusa ada sesi Meet dengan anak murid, aku buat Jamboard. Budak dia akan masuk ke macam-macam. Saya tahu sebab saya dah buat sesi Meet dengan cikgu-cikgu. Daripada satu page, jadi beratus page, sampai jam terus Jamboard saya. Tu cikgu suka. Kalau murid lagi lah dia suka. Kalau ada drawing tag, kena ada stylus pen ke? Memang dia datang sekali. Okay. Dah jatuh cinta. Okay.
Saya pun seronok sebenarnya sharing berkaitan teknologi dan pendidikan ni. Saya suka, saya memang memang saya punya minat. So walaupun saya punya option tak ada kaitan dengan teknologi pun, saya punya option masa mak tak perlu BI, mak suruh jadi cikgu BI, ambil je BI. Tapi minat saya yang sebenar dalam bidang teknologi, saya memang suka sangat. So excited bila orang tanya siapa nak buat. Masa dulu dekat KPM tu tanya siapa nak buat Google, saya yang pun angkat tangan, saya nak buat Google certification. Okay, so ada lagi tak soalan? Ramai cikgu peminat Jamboard. Okay, saya tahu semalam cikgu belajar sebuah Google Classroom, dah jumpa cara yang senang nak present bahan dalam Google Classroom. So dah nampak dah Google Classroom. Lepas tu hari ni cikgu belajar pula Meet. Sebelum ni mungkin ada cikgu yang tak pernah guna, mungkin ada cikgu beranggapan Meet ni untuk bersemuka macam ni je, bosan kan? So kita gabungkan Meet dengan Jamboard dan Google Classroom. Confirm PDP cikgu meletup-letup lah. Ada bayaran tak untuk download Jamboard? Semua aplikasi Google adalah percuma. Tersilap tu. Okay. Cikgu yang nak berminat nak tahu tentang lebih lanjut tentang Google punya produk ke, atau tentang digital parenting ke, safety ke, bolehlah follow saya punya ni. Okay, boleh follow saya punya, kalau Facebook saya buat sharing tentang apa, maklumat apa-apalah. Kalau berkaitan video, saya letak kat YouTube. Dua ni lah saya aktif. YouTube ni baru je aktif. Twitter tu tak berapa aktif kan? Yeah. Facebook dan YouTube ni aktif. Ya. Yeah. Maknanya diharap kawan-kawan yang sedang online ni boleh follow lah. Follow cikgu apa, Teacher Aida. Di Facebook ada, di YouTube ada, di Twitter ada. Okay. Kebanyakannya Teacher Aida dia berkongsi tip lah. Okay, cara nak mengajar, dan yang dia bagi hari ni ni sebenarnya baru berapa peratus je. Okay, dan Teacher Aida banyak berkongsi di YouTube beliau lah, dan juga di Facebook. Boleh pakat-pakat kawan-kawan kita apa tu, subscribe YouTube dan add friend di Facebook dan juga di Twitter lah. Okay. Okay. Dan cikgu yang dah cikgu juga boleh tak kalau saya nak minta cikgu bagi feedback lah, bagi pandangan ke, bagi teguran ke, atau nak komen, nak bagi apa-apa komen ke, tips ke kat saya, boleh tak isikan borang. Okay. Ni adalah untuk penambahbaikan, untuk rujukan saya dan juga sebagai training report saya lah kepada Google. Okay, alhamdulillah ya Teacher Aida, kita dapat berkongsi pada hari ni lah. Okay. Mungkin saya pergi sekejap berkaitan dengan pendaftaran Teacher Aida. Okey, boleh. Ya. Yeah. Okey. Okey, alhamdulillah hari ini kita secara santainya kita dapat mendengarlah perkongsian daripada Teacher Aida. Okey, berkaitan dengan yang pertamanya Google Meet, dan yang keduanya berkaitan dengan Google Jamboard. Okay, sebenarnya seperti yang kita maklumlah, Google Meet ni dia lebih kepada untuk meeting dan untuk present, sama ada pelajar boleh present kepada cikgu dia ataupun cikgu dia pun boleh present kepada pelajar dia lah. Okay, dan di samping tu juga jika nak menggunakan whiteboard ke ataupun papa putih, kita boleh add on kan, apa kita boleh join kan antara Jamboard dengan Google Meet.
Okay, maknanya alhamdulillah lah dengan produk Google ni ataupun ID MOEDL tu, kita boleh dah complete dah. Semua ada dah seperti yang Teacher Aida bagi tahu tadi lah. Okay, insyaAllah. Okay, yang ni di screen tu ada sedikit lah. Kalau cikgu-cikgu nak mendaftar sebagai apa, email lah, email eksklusif lah. Eksklusif tu, K tu tertinggal satu lagi tu. Okay, typo, minta maaf lah. Okay, SJM dan untuk unlimited Google Drive boleh ke googlemalaysia.edu.my. Okay, ni percuma eh, untuk daftar tu. Okay. Dan apa tu, selepas hampir 2 jam setengah dah, dekat dengan 3 jam dah kita sesi pada hari ini. Okey, dan di bulan puasa pula ni. Okey, dan kita ada sedikit lah untuk CJ penyertaan. Okey. Okey. Okey, CJ penyertaan kita ni lebih kurang macam ni lah. Okey, dia dalam bentuk digital. Okay, dalam bentuk digital maksudnya dia tak ada hard copy lah. Cikgu kalau nak tu cikgu boleh print dan boleh print sendiri lah. Okay, okay, CJ dia tu. Okay, dan apa istimewanya CJ digital ni? Dia ada barcode. Barcode tu dia punya ketulinan lah. Okay, dia ada bawah tu dia ada untuk semak ketulinan. Okay, tujuan dia, okay, kalau kita tengok ni, maksudnya orang lain tak boleh nak edit lah. Orang lain tak boleh nak tukar nama ke, nak tukar IC ke. Sebabnya bila kita scan saja di barcode tu, dia akan paparkan yang macam sebelah kanan ni. Okay, jadinya pastikan kalau contohnya SULDP ke ataupun sesiapa saja yang nak buat pengesahan, sama ada CJ ni tulen ataupun tidak, dia boleh scan dan dia tengok CJ tu dengan yang sebelah kiri tu sama tak dengan yang maklumat di sebelah kanan. Okey. Okey, cara nak semak sijil, okey. Bila dah cikgu lepas ni kita akan ada satu sedikit untuk link untuk dapatkan sijil. Cara nak semakkan sijil adalah masuk ke sijil.gurumalaysia.edu.my. Okey, cikgu type situ dan masukkan nombor IC dan semak. Contohnya cikgu dah pernah menghadiri 7 ataupun 8 kursus ataupun seberapa banyak kursus dengan SGM. Maksudnya cikgu taip je nombor IC, cikgu akan terpapar semua kursus-kursus yang pernah cikgu hadir. Okey, dalam sistem database kita lah. Okey, okey, inilah untuk hari ni. Okey. Untuk dapatkan CJ penyertaan tadi tu, cikgu kena apa tu, jawab sikit ya, sui quiz. Sedikit kuis, maksudnya untuk topik 5 ni Google Meet dan Jamboard for Beginner, tarikh dia 28 April 2020. Okay, cikgu boleh scan dan ataupun cikgu boleh type gg.gg/topik5sgm. Okay, bila cikgu type tu cikgu kena isilah sikit, isi maklumat sikit dan kemudian jawab sedikit soalan. Dan markah dia mesti kena 50 lah, 50% ataupun 5/10 lah ataupun 5/9, barulah cikgu dapat apa tu panggil, layak untuk dapat CJ lah untuk hari ni. Okey. Okey, yang ni soalan tadi, sambil-sambil tu cikgu boleh scan lah untuk berkaitan dengan apa tu, bagi respon kepada Teacher Aida. Okay, dan ni sebelah kanan ni adalah untuk masuk ke grup lah. Kalau cikgu ada persoalan ke, cadangan ke apa ke, cikgu boleh masuk ke Telegram Sahabat Guru Malaysia. Okay. Okay, yang ni yang lagi sekali lah saya paparkan. Okay, berkaitan dengan Teacher Aida Liza. Beliau adalah Certified Trainer Google for Education. Okay, cikgu-cikgu boleh hubungi beliau lah melalui Facebook pun ada, YouTube pun ada, Twitter pun ada, email pun ada. Okay, maksudnya kalau di Facebook tu jangan lupa klik lah sebagai kawan, add as friend. Lepas tu di YouTube tu klik subscribe dan biasanya kena tekan butang loceng lah. Okay, tujuan butang loceng tu cikgu nak dapatkan info lah. Contohnya macam Teacher Aida ada buat perkongsian ke apa ke lepas ni, cikgu akan terus dapat notification lah. Maknanya jadi orang yang terawal lah. Okay.
Okay, dan follow di Twitter, dan kita boleh nampak sini Teacher Aida mempunyai level 1, level 2 dan juga certified trainer lah. Okay. Okay. Okay, CJ tadi itu mungkin ni cadangan eh, cadangan. Okay, cikgu mungkin boleh masukkan dalam SPA KPM. Okay, sebagai pembelajaran kendiri, langkah 1, langkah 2 tu masuk dan masukkan nombor IC. Kemudian langkah 3 boleh ke pembelajaran kendiri. Okay, dan tutup untuk pangkah tu sebab dia tak keluar sendiri, dia tak tutup dengan sendiri. Kemudian cikgu boleh masuk ke klik pada e-pembelajaran dan kemudian boleh tambah aktiviti step 6. Step 7 boleh masuk ke lain-lain jenis pembelajarannya. Lepas tu step 8 tu boleh letakkan link YouTube. Dan perkara tajuk masa aktiviti ni ada dalam sijil. Cikgu boleh ataupun tuan-puan boleh semak sijil. Okay. Kemudian bila dah tengok tu, boleh sebelum log out, tengok sama ada status tu disokong ataupun tak. Dan sokongan ni bergantung pada SU LDP sekolah cikgu lah. Okay. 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 Okay, jadi okay, sekejap eh. Okay. Okay. Jadinya rasanya itu sahaja Puan Aida. Mungkin ada penutup ke pada hari ini, ada nak sepatah dua kata? Okey. Boleh dengar kan? Baru okey. Ah, ya, ya. Okay, terima kasih cikgu-cikgu semua atas kesudian apa menyertai sesi saya ni. Saya ni cakap campur-campur, orang Kedah gitulah kan. Sekali-sekala terkeluar lorat tu. Okay, thank you so much. Saya harap apa yang saya kongsikan boleh digunakan. Kalau tak guna semua pun at least dapat diadaptasikan mengikut kesesuaian cikgu lah dengan gabungan kesemua ni. Ha, lepas tu nanti gabung pula dengan apa esok dan lusa punya session pula. Ha, kita gabungkan kesemua biar jadi tip-top cikgu punya pembelajaran semua. Semua sharing yang saya buat daripada sesi yang mula-mula tu, sesi dua yang first saya buat, session yang first saya buat dengan ATM tu, sampailah untuk sesi hari Khamis. Khamis kot adalah cikgu boleh gabungkan ke semua untuk buat transformasi digital kepada diri cikgu dan juga kepada sekolah sebenarnya. Memang boleh buat. Okay, good luck semua. Thank you so much. Thank you juga Bro Sam sebab jemput. Kita jumpa lagi esok insyaAllah. Okay. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Terima kasih Teacher Aida. Okay. Okay, dan semalam tu ada berkaitan dengan okay, untuk link kehadiran tu kita tak ada untuk direct ke SPA KPM. Kalau cikgu dapat ke daripada mana-mana sumber ke dan keluar daripada YouTube ni, minta cikgu jangan klik lah. Itu bukan daripada urusan kami lah. Dan kalau cikgu sertainya juga, itu adalah tanggungjawab dan risiko cikgu sendiri lah. Okay. Dan yang kami untuk dapatkan sijil dan juga penyertaan ni hanya di link ni saja yang ada dalam YouTube ni saja. Okey. Dan nak masuk tu gg.gg/topik5sgm. Okey, itu saja link yang kami ada. Kalau selain daripada link ni, kalau cikgu dapat daripada direct SPA KPM ke, cikgu dapat daripada apa tu link-link lain ke, itu bukan daripada pihak kami lah. Sebabnya sepatutnya cikgu kena menonton dulu video ni, contohnya maksudnya cikgu bersama-samalah dalam siaran ni ataupun sama ada dari segi live ataupun rakaman, maksudnya cikgu akan tahulah sebenarnya link yang mana. Jadi kami mengharapkan supaya apa tu cikgu dapatkan link yang sebenarlah. Okey. Okey, dan alhamdulillah kita mungkin di penghujung sesi dah pada hari ini, dan kita sebenarnya memang topik ni Google Meet dengan Google Jamboard ni satu topik yang agak berat kata, tapi dengan penerangan Teacher Aida yang santai dan apa tu dan apa tu dan terus hands on, jadi kita jadi
Walaupun hujan pun ada cikgu kita tu, dia kata walaupun hujan pun jadi tak mengantuk. Hujan itu sebabnya seronok lah. Okay. Dan alhamdulillah, alhamdulillah, memang kita kita mengharapkan supaya maksudnya di dalam musim PKP ni mungkin adalah ruang cikgu boleh beronline sekejap ke, maksudnya apa tu orang panggil selepas PKP ni, walaupun tak banyak, mungkin sedikit ke, mungkin sebahagian, mungkin 3/4 ke, cikgu dah ada idea sebabnya cikgu lebih tahu apa yang cikgu nak mengajar. Dan mungkin sebelum ni cikgu kekangan pada whiteboard saja, pada papan putih saja, pada apa, kalau nak meeting pun kena panggil dalam kelas. Jadi dengan adanya penerangan daripada teacher Aida hari ni, cikgu pun dah boleh ada idea macam mana kalau kita berlakunya lagi. Mungkin PKP fasa 4 ni mungkin bersambung, dan mungkin bersambung-sambung tengok-tengok ada pula PPKP fasa 5. Kita pun tak tahu sebabnya sampai ke hari ni kita masih lagi belum ada ubat dia, belum ada lagi dia punya apa tu orang panggil vaksin dia tu. Okey, jadi saya harap kita semua-semua masih kekal lah, kekal berjuang untuk untuk menang dalam COVID ni, sambil-sambil tu kita menimba ilmu lah. Okey, jadi sebelum kita menutup pada hari ni, insyaAllah kita akan berjumpa lagi pada besok hari dalam waktu yang sama, pukul 10 pagi, dalam topik topik apa esok eh? Oh, saya pun dah lupa lah. Okey, okey, topik topik yang ke-6. Okey, maksudnya esok pun dia ada pukul 10 juga. Cikgu boleh tengok dalam dalam apa, dalam YouTube ni. Dia ada untuk yang live tu, memang kita dah setting siap-siap dah. Okey. Jadi mungkin itu saja eh, Teacher Aida. Esok tu kalender, kalender. Kalender, ya. Kalender ni memang sebenarnya bagus untuk apa? Untuk pengurusan masa, masa kita nak buat meeting. Dan jangan lupalah, dia mesti dia ada tip dan trik dia lah. Teacher Aida ni dia ada pengalaman dari segi itu, dan dia insyaAllah dia akan berkongsi lah. Okay, jangan lupa eh, esok pukul 10 pagi, ajak lebih ramai kawan-kawan. Kita sebenarnya kita nak nak dapatkan idea, dan untuk cara cikgu nak guna tu, sebenarnya cikgu lebih kreatif, cikgu lebih tahu apa yang cikgu perlu dan apa yang cikgu nak sebenarnya. Okay, okay, boleh eh, Cikgu Aida? Boleh. Okay. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi esok eh. See you tomorrow. Bye. Assalamualaikum semua. Okay, dan kita sudahilah dengan majlis kita hari ini dengan surah Al-As dan tasbih kifarah. Okay, sebelum tu, sambil-sambil tu, cikgu jangan lupa lah. Okay. Jangan lupa follow Cikgu Aida di semua media sosial dia. Okay. Dan okay, kita jumpa lagi esok. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Okay. Terima kasih Cikgu Aida. Okay. Terima kasih. See you tomorrow. Yeah. Terima kasih semua.